Okay, uh, kita mulakan dengan 120 tips lah, eh? tips and tricks lah. Tulis dan terbit artikel jurnal, sama ada dia berindek web of science dan juga scopus. Saja santai je lah eh. Okay, yang pertama adalah pemilihan jurnal. Okay, pemilihan jurnal ni uh, kalau ikut, kalau kita ikut trend sekarang lah, katakan teknologi yang ada lah. So kalau teknologi yang adanya sekarang ni yang kat bawah tu, So kita ada journal finder, uh, journal suggester and matcher. Okey, yang pertama adalah Elsevier lah. Okey, Elsevier journal. So semua yang berada dalam Elsevier journal kita boleh gunakan finder. Okey, uh, kita masukkan kita punya tajuk, uh, bukan tajuk final pun. Kita punya orang kata tajuk yang sedia ada sekarang lah. Eh. Kalau bukan final pun tak apa. Kita punya general topic. Kemudian kita punya abstract, Abstract tak dapat abstract complete pun tak apa. Janji ada description. Kemudian keywords. Uh, keywords dan bidang lah. Ada empat perkara kena masukkan. Tajuk, abstract, keywords dengan field. Uh, dengan bidang. Ada empat tu cukup. Uh, jadi kalau kita kalau plan nak tulis artikel ni. Ada empat tu pun dah cukup dah. Ada ada draft orang kata. Draft tu dah ada tajuk. Dah ada abstract. Dah ada keyword. Okey, Tiga tu pun dah cukup dah sebenarnya. Okey. Yang kedua ada Willy. Willy pun ada buat mudahlah jadi tak adalah kita tercari-cari lah eh, jurnal mana yang kita nak hantar. So Willy tu dia ada uh, platform nama dia Willy Journal Finder tapi jurnal Willy lah. Dalam jurnal Willy lah eh, dalam semua jenis dalam Willy tu ada banyak lah jurnal dalam bidang ekonomi pun banyak. Jadi uh, pergi dekat website Willy tu. Okay saya sebenarnya ada satu slide untuk cover yang yang uh, semua ni tapi saya rasa saya kongsi slide tu nantilah eh? Saya kongsi slide tu nanti Untuk semua step by step ni Jadi slide tu agak Agak baik lah In term of Dia go through satu Demi satu Okay Wiley really Journal Pun sama Masukkan kita punya tajuk Kita punya abstract keyword Dia akan tentukan lah eh, Based pada Wording Dekat kita punya tajuk Dan abstract keyword tu Dia akan match So dalam Wiley really Journal Apa journal yang sesuai Okay uh, Springer Suggester Journal ha, Ni pun satu Daripada Springer Springer ni pun dia ada, buat satu platform nama dia Suggester Journal lah Springer. Okey, nombor empat ni special sikit lah untuk web of science. Jadi kalau kita plan untuk hantar artikel journal untuk berindex web of science, tak payah pening-pening eh. Kita guna je manuscript matcher. Okey, masukkan kita punya tajuk, kita punya abstract dan keyword. Jadi dia tentukan. Berdasarkan kita punya tiga tu, dia akan tentukan lah journal yang sesuai. Okey, dia bukan tentukan satu, dia bagi pilihan. Ha, yang ni pun depends lah. Ada dia bagi sampai 50, ada yang bagi sampai 30, ada 20, ada 10. Jadi kita boleh buat screening lah. Based pada cadangan jurnal tu, kita tengok yang mana yang terbaik. Okey, itu bermaksud dengan menggunakan uh, computing lah. Eh, dengan menggunakan teknologi yang ada. Dengan menggunakan jurnal finder, suggester dan matcher. Okey, lawan dia. Lawan dia tradisional lah. Lawan dia tradisional adalah melihat kepada kita punya draft artikel. Ha, jadi kalau tanya saya, saya memang tak ada draft artikel lah. Biasa saya kalau tulis artikel, saya ada tiga tiga perkara ni je dulu. Tajuk, abstrak dan keyword tu je. Saya tak ada full artikel lagi. Jadi uh, ada dalam tips nanti, salah satu lagi apa yang saya guna selain daripada saya gunakan Journal Finder Suggester Matcher ni adalah saya berkomunikasi dengan chief editor. Maksudnya saya terus email dengan chief editor dengan memberi satu muka surat, dalam tu ada tajuk, abstrak dan keyword. Dan kat situ lah kita tanya Sesuai tak kita nak hantar dekat jurnal dia Okey, Apa lagi yang harus kita buat Apa lagi cadangan dia yang kita harus buat Dalam menghasilkan full artikel Maksudnya saya tak buat full artikel Saya masuk buat satu muka surat je Ada title Ada abstract dan keyword Dan saya berkomunikasi dengan chief editor lah Jadi kalau tanya saya Saya ni nakal sikit lah Orang kata tak adalah rajin sangat Jadi saya cuma jadi reviewer di tempat saya nak hantar jurnal sahaja Contohlah kan dalam bidang saya mungkin Dalam 10 jurnal 10 jurnal tu je saya jadi reviewer 10 jurnal tu juga saya sambil artikel jurnal 10 jurnal tu je saya rajin berkomunikasi dengan chief editor ha, Maksudnya nampak macam ni kan ha, Tapi kita pun engage juga Kalau kita uh, beremail dengan chief editor tu nampak tak friendly Rasanya kita pun tak adalah ambil keputusan Nak hantar kat jurnal dia Jadi kalau macam saya ni macam tu lah. jadi berkomunikasi dengan chief editor. kemudian kita nak hantar kat jurnal dia. Saya pun jadilah reviewer dekat jurnal tu. so jurnal-jurnal yang mana saya tak plan nak hantar. Saya takkan jadi reviewer lah. Sebab kadang-kadang reviewer ni kadang-kadang sekali ambil task. Lepas ni datang lagi, datang lagi, datang lagi kan. Jadi kita cuma... Uh, request je, saya bukanlah dipinang, saya yang request okay, kita tahu kita nak hantar kat jurnal tu, kita request untuk jadi reviewer lah kita buat layak sikit, Uh, agen uh, dia chief editor okey kita request nak jadi review journal uh, we attach our CV uh, macam itulah eh lepas tu thank you macam tu je email dia jadi kalau Ali, ada rezeki dia yeah, saya uh, a ni nak masuk tak boleh masuk oh ya yeah ke sorry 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 ha. jap kalau tengok dekat sini uh, ah betul dia tak boleh masuk ah, seronok bercakap tak perasan sahabat kita nak masuk Okay, itu ialah idea dia. Okey, secara secara teknologinya ada ada empat ni. Okay, uh, jadi uh, saya boleh bagi uh, slide selepas ni yang slide penuh yang uh, detail lah untuk yang empat ni. Jadi kalau tanya lain, Emerald tak buat lagi. Uh, Emerald tak buat lagi. Siapa lagi? Kalau top publisher yang besar besar kat library kita ni lah, uh, Taylor and Francis pun tak buat lagi. Uh, apa lagi? Sage hey. pun tak buat lagi. Uh, ni maksudnya. Kalau dari segi teknologi, empat ni je yang buat. Satu, dua, tiga, empat. Okay, okay, secara option dia, option yang kedua, tip yang kedua. Tip yang kedua ni adalah option. Mana-mana publisher yang tak ada selain daripada empat ni, dia ada option yang kedua iaitu dengan gunakan advanced search. Advanced search. Maksudnya advanced search ni, ni boleh pergi dua, dua situasi lah. Yang pertama, kita nak cari artikel. Mungkin niat kita lah. Okay, niat kita pergi advanced search untuk cari artikel jurnal masih yang sama boleh gunakan juga untuk cari jurnal yang untuk kita submit maksudnya menggunakan beberapa keyword advanced search ni kelebihan dia kita boleh menggunakan lebih daripada satu keyword adalah kita gunakan satu keyword search Kan guna satu keyword lagi search kan Jadi kita boleh gunakan advanced search ni Memasukkan beberapa lah Dua, tiga, empat, lima dan seterusnya Jadi kita boleh gunakan Website, web of science tu sendiri ha, Tapi web of science ni tak ada isu lah Sebab tadi dah ada manuscript matcher ha, Scopus, Scopus tak ada lagi Jadi Scopus tak ada buat lagi Untuk finder and suggester matcher ni ha, Jadi kita boleh gunakan uh, Platform Scopus okay, Platform Simago pun boleh Okey kemudian to publisher lain lainlah uh, macam Science Direct ada tadi Science Direct Elsevier uh, kalau Taylor tak ada lagi kita, kita boleh pergi website Taylor website Emerald website Inderscience uh, website uh, Springer uh, Springer tak ada Springer dah ada dah tadi uh, ini yang ni yang Sagester ni kemudian Sage Wiley dan lain-lain dan lain-lain jadi dengan menggunakan advanced search macam kita cari uh, bahan nak cari artikel jurnal dan benda yang sama juga kita boleh jadikan dia juga satu cara untuk kenal pasti jurnal yang uh, kita boleh submit. Ha, itu itu contohlah sebab kita akan go through tips kan. So banyak lagi idea dia kan. Contohnya kalau kita nak hantar jurnal kat Web of Science, pergi je dekat website Web of Science, dekat front page dia pun dia dah senaraikan empat senarai. Okey ni senarai senarai jurnal dalam bidang oh, sorry dia tak ada bidang dia uh, dia bagi excel dia dia senaraikan Web of Science untuk Science Citation Index, ada Excel dia. Upload je, download je. Kemudian untuk Social Science Citation Index, Art Humanities Citation Index. Kemudian untuk Emerging Source Citation Index. Biasanya untuk top publisher ni ataupun database ni memang dia akan bagi dalam bentuk Excel. Jadi Excel untunglah kita. Jadi kita bolehlah buat filter ataupun buat sorting. Kita type ekonomi. Jadi dia senaraikanlah semua bidang ekonomi je lah. Tapi dia sorting tu based on uh, title Ada juga jenis ekonomi Kadang-kadang tak ada perkataan ekonomi kan uh, Jadi kita kena go through One by one lah Contoh science citation index Saya rasa mungkin tak ada dalam bidang ekonomi Kalau ada pun mungkin uh, Modeling Modeling lah Modeling ekonomi Ataupun teknologi punya ekonomi Tapi kebanyakan dalam bidang social science Akan berada dekat social science citation index uh, Art and humanities index Dengan emerging source citation index So benda tu Uh, kita kita ada memang saya ada bagi kalau you nak kalau itulah saya saya ada 21 modul eh itu yang sebab salah juga sebenarnya nak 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 cover dengan sahabat-sahabat semua kalau sahabat semua ada soalan nanti baru saya buka so saya ada 21 modul setakat ni untuk untuk kita berkongsilah tentang artikel jurnal ni so untuk tips ni satu modul je baru baru masuk modul satu lah ni so saya ada 21 modul untuk cover jadi satu modul tu cover kalau ikutkan yang satu yang satu ni tip satu ni satu modul. Ini satu modul. Yang nombor dua ni uh, modul yang kedua lebih kurang macam tu lah. Okay. Ha, okay. Setakat ni okay ke? Ni kita warm up baru cerita pasal uh, uh, macam mana kita nak cari jurnal lah untuk kita kita uh, submit. Okay. Tanya boleh? Boleh boleh. Teruskan. Saja santai aja kita. Ah, ha, itulah. Apa ni tak faham lah yang journal finder suggested dan matcher ni Oh, okey. Ya dia ada dekat website General nak. Ada dia. ada website, ada website. Ada website khas. Memang ada nama. web ada website khas, ada link Oh macam tu. Bukanlah dekat website um Springer oh. tu memang ada purposely Saya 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 so. saya buka slide tu Saya boleh? Ah boleh tunjuk tu to Memang boleh. Ada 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 jap saya, saya saya buka Saya stop share kejap. Ha saya saya, saya share kan. Ada ada semua tu jap eh. Dia dekat okey dekat sini dia dia satu modul uh, baru ni saya cover dekat dekat library lah library UPSI ya uh, jadi setengah hari jugaklah nak cover modul ni maksudnya macam nak habiskan pasal finder journal ni pun ambil masa dalam uh, tapi itulah saya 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 cepatkanlah kan eh. okey sekarang ni saya saya share jap jap kan saya share okey Okay, jangan. Uh... Okay. Sekejap, eh. Okey, yang ni. Yang kalau saya share sekarang ni, buat masa ni jangan minta lain dah. Uh, uh, kalau kata nak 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 tanya Emerald, Emerald tak buat lagi lah. Ni ada empat je. Ini Elsevier ni biasanya sign direct. Willy, Springer dengan Web of Science. Empat ni saja yang buat setakat ni lah. Jadi, nombor satu ni macam sign direct ni lah kan. Okey, sign direct ataupun kita panggil Elsevier tu kan. So, intro-intro uh, okay. ni saya tak pergi kan. Kita go through. Nah, ni dia punya link. Oh, okay. Ni dia punya link. Journalfinder.sevier.com Jadi dia akan keluar paparan macam ni lah Kalau nak tahu lebih lanjut Boleh lah pergi dekat FAQ ni kan ha, Tapi kita direct lah nak buat find journal tu Klikkan find journal Klik find journal So adalah ha, Ni FAQ lah Tak takpelah FAQ kita boleh baca kendian oh, lah kan ha -ha. Okay. Kita klik find journal Akan keluar macam ni hmm. So dia kata masukkan paper title Masukkan title kita Masukkan abstract kita Masukkan kita punya keyword, lepas tu pilih lah. Okay. Keyword boleh lebih daripada satu lah. Letaklah lah tiga, empat, lima, enam ke. Lagi banyak, lagi bagus lah. Okay. Kepada field of research, kadang-kadang kita ni mati disiplin. So boleh masukkan lebih. Lepas tu find journal. Okay. Contoh macam ni. Katalah saya dah masukkan dah. Saya okay. masukkan semua ni kan. Ha, keyword ada empat. Pada field of research ni. Lepas tu kita find journal. So dia akan matching. So dia, dia, dia bagi 50 journal matching. Berdasarkan saya punya title abstract keyword ni dengan field of research dia temukan 50 journal lah. Okey, contohlah saya tunjukkan. Tak adalah saya tunjuk 50 journal tu kan. Kita ambil yang yang berada uh, top 3 dengan top 5 lah kan. Okey, contoh kat sini lah. Ini sebahagian daripada... Oh, dia bagi daripada... website sekali ya, eh? uh, Fadli? Tak, dia bagi paparan ni, dia bagi link. Oh, link, link. Okey, okay. contoh lah. Okay. Contoh kat sini kan. contoh dekat sini, paparan ni. Paparan ni. Okey, dia bagi tadi 50. Okey, saya go through satu-satulah. Saya pergi satu jurnal dulu sebab ikut ranking okay. ni kan. Okay health policy and technology ni dia akan bagi satu dia bagi tax match score. So oh, kat sini okay. dia bagi 5 bar tapi uh, dia general-general ni dia tak main 5 bar macam kita kan suka makan penuh makan penuh kan. Biasanya dia 3 bar ni dah dahsyat dah ni. Dah kena sangat dah hmm. kalau 3 bar ni kalau 2 bar 1 bar pun okey. Susah nak jumpa 4 bar dengan 5 bar. Susah melainkan kalau macam konsep macam tenin lah, similarities tu, wording tu, kena dengan jurnal tu ketara sangat, macam 80% tu uh, dapat lah dapatlah 4 atau 5 bar. Tapi bagi saya 3 dah cukup tinggi dah. Okay, bila keluar paparan ni, okay, kita kita bincang sikit kat sini, ya. ala-ala ni kan. Jadi kat atas tu dia tulis OA dengan S. Okay, jurnal top publisher dia, memang dia bagi option. Sama ada uh, tak nak bayar atau nak bayar. Kalau kita nak bayar, saya tak pernah bayar lah. Saya memang tak pernah bayar sebab nak bayar 3,000 USD tu. So kalau 3,000 USD tu dekat berapa ribu? 13,000 kan. Jadi kita tak perlulah bayar. Eh, itu dia punya fee ke? Dia fee punya, ya. dia, punya, dia punya, kan? dia, punya, dia punya open access fee. Oi. Sebab okay. saya, tak, saya, tak, saya tak pernah guna open access. Saya guna subscribe as, as percuma. Dia option. Dia ada macam lah nak balik kampung, nak ikut highway ke, nak ikut jalan lama. Mm -mm. Ha, jadi saya ikut jalan lama lah ha, Jalan lama Okay Journal ni Plus minus 12 bulan ha, Ini cepat lah Kalau tanya saya Memang journal ni dia tak pernah Oh dia kata kalau 12 bulan tu Dia 12 bulan Tak kadang-kadang dia cepat Dia 3 bulan pun ya Tapi uh, uh, Kita ambil maksimum dia 12 bulan lah ha, Bagi saya journal ni memang cepat Health policy dengan teknologi Memang siapa cover bidang healthcare Dengan bidang pharmaceutical ni Beruntung lah Sebab memang banyak journal-journal Banyak journal satu bab Satu lagi tak lama lah Okay Okay, kalau tulis site score, sebab dia tak sebut scopus dengan web of science. Eh. Kalau site score ni masuk dia scopus lah. Kalau sebut site score, masuk dia scopus. Kalau mas, dia, kalau dia tulis impact factor, masuk dia kat sini web of science. Ha, kalau dia tulis dash, dash kan? Dash maksud tak ada lah. Ha, tu je sebab kena nak baca dia lah. Eh. Kalau tulis head policy ni maksudnya site score ni scopus. Kalau impact factor ni web of science. Okay, accepted rate. Accepted rate dia standard. Dia biasa general ni accepted rate dia 3% tau standard dia tiga. jadi kalau 29 ni tinggi ya. kan? Jadi maksudnya 100 orang yang submit, 29 yang lepas. jangan takut. Jangan takut yang sebab kita punya benchmark sekarang ni tiga. maksudnya kalau lebih pada tiga tu bagus lah sebenarnya. Okay. Jadi 100 orang hantar 29. tapi 20, apa yang macam mana 29 orang terpilih tu nanti kita bincang lah next tips. Okay, kalau first time decision ni, maksud dia, dia cuma first respond. Maksudnya kita submit hari ini mengambil masa selama 13 minggu untuk dia reply. Bukan bukan yang uh, automatic reply tu, dia yang uh, chief editor reply. Sama ada reject ataupun baru masuk dekat reviewer. Ah uh, masuk under review, bukan accepted eh. Baru masuk dekat under review sebab konsep dia queue system lah. Okay, jadi 13 minggu tu baru diberitahu kita masuk ke under review ataupun reject. Ah uh, ini lamalah kat stage ni. Okey, kalaulah kita katakan dapat accepted, katalah dapat accepted, tunggu dalam masa 8 minggu untuk terbit. dari dapat kata dapat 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 pementolan, kita dah buat pementolan. Selepas so, dapat pementolan, kita dapat accepted, accepted dah tunggu publish dalam 8 minggu. Saya jangan tengok dua bahagian ni, time first decision dengan time to publication ni. Sebab saya tahu dah plus minus 12 bulan. 12 minus 12 bulan. Okey, ha, jadi kalau OA ni open access sebab you bayar 3000 USD ni, kadang-kadang dia cepat sikit lah bukan 12 bulan lah. Tapi tak cepat sangat. Ha, dia tak cepat sangat. Paling cepat pun dalam 9, 10 bulan dia macam tu. Tak adalah orang kata disebabkan you bayar 3000 3 bulan terbit. Tak. Ha, dia cepat sikit je. Ha, sama ada 11 bulan, 10 bulan macam tu. Jadi tak adalah over sangat lah. Tapi memang saya akui open access dikit cepat berbanding yang subscribe lah jadi kita faham lah kan konsep orang bayar. jadi cepat sikit je. Bukan cepat sangat. Cepat sikit je. Jadi saya pun tak encourage untuk bayar lah. Kenapa kita nak bayar kalau kita benda tu free. Ada satu cara untuk um, untuk kita tidak membayar. Kalau katalah ada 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 katalah katalah kita ada token sikit kan. Kalau tanya saya tak perlu ambil open access, ambil proofread. So sebenarnya ada satu trick lagi, kalau kita nak hantar dekat sign direct, kita pakai proofread sign direct. Ha, kalau kita nak hantar dekat Emerald, kita pakai proofread Emerald. Maksudnya yang betulkan editing English kita, yang check English kita adalah daripada publisher yang kita nak submit. Itu trik dia lah. Uh, ha, tu ramai kawan-kawan saya dah sebab jimat banyak. Kalau macam ha, contohlah kita bayar RM13,000 kalau untuk open access. Jadi untuk proofread dia dalam RM1,000 ke RM3,000. Ha, jadi consider dia okey lagi lah. Maksudnya tak adalah kena bayar RM13,000 kan. Jadi kita kita gunakan proofread dekat Sandirect tu Uh, saya tak kena lah kata kan, benda-benda ni tak boleh nak kata juga kan. Tapi saya boleh cakap kalau kita gunakan proofread dia tu, uh, sebab dia akan dia akan cakap boleh ke tak boleh. Kalau dia kata okay, dia terima untuk proofread, saya rasa dia, kita at least kita akan dapat major correction lah. Kita tak akan dapat reject lah. Sebab of course lah dalam services, kita dah gunakan hikmat English kat tempat dia. Kalau kena reject lagi, nampak sangat lah dia punya apa orang kata, service provider tu tak baik lah. Kan? Dah lah kita gunakan service dia, tempat dia, general dia untuk buat proofread. Sekali kita hantar kena reject. Macam tak, tak, macam tak baik lah orang kata service provider dia. Jadi biasanya dia akan bagilah sama ada major ataupun minor lah. Bagi saya major tu rezeki lah. Bagi saya kalau dapat major tu memang sebelah kaki dah, dah dapat lah. Cuma kadang-kadang kita ni bila dapat major correction kita tak buat dengan baik lah. Sebenarnya major correction tu sebenarnya dah dah dan rezeki kita lah untuk untuk terbit lah sebenarnya eh okey contohnya sama jugaklah ha, macam ni dia pergi pilihan yang kedua 50 tadi okey saya saya tunjuklah yang kedua pula iaitu journal of information security application okey dia tax tax max score dia satu lah. jadi kita kan tengok satu tak payah submit eh tengoklah benda lain juga kalau site score ni scopus impact factor ni web of science accepted rate dia 18% kalau kita dah tengok accepted rate ha, tadi 29 yang ni 18 Okey tapi tengok tahun. Ah ha, ni 24 bulan. Ah ha, tapi kalau nak cepat hantar dekat head policy sebab jurnal ni ambil masa sikit. Ah ha, kalau nak bayarlah teringin nak bayar dia murah sikit tapi still mahal lagi lah 2400. Ah ha, tak bayarlah OA OA ni. Ah ha, kalau OA ni sebenarnya kadang-kadang lain lah kalau kita ada funded ke apa dan sebagainya boleh lah. Kalau tanya saya pakai subscribe je. Kan? Okey. Ah ha, ini kalau jurnal yang yang seterusnya ni jenis operation management lah. Kalau macam saya bulat ni contohnya okey kalau macam tadi sorry kalau macam tadi saya tengok saya bulatkan ni sebab saya kata okey lepas accepted nak publish tak lama. Okey yang, yang pertama tadi saya bulat sebab dia text match score dia tinggi. Ha, itu pilihan saya lah kan. Kalau yang pilihan yang ketiga ni journal of operation management ni ha, kalau tengok side score dia 9 point impact factor 7 point ni kita tahulah yang ni memang side score scopus impact factor ni web of sign dan ini memang Q1 lah. Ha, nampak Q1 je rate. 4% je. 4% ni standard lah, 4% ni standard lah, jadi kita rasa 4% ni ni memang general ni tough lah Yang ni memang kawan saya pun hantar OA untuk open access ni, 2000 dia kata murah Dekat 2 tahun juga, dia tak ada kautim-kautim lah, siapa OA ni dapat terbit 6 bulan tu tak wujud lah Jadi general ni memang otai lah, general operation management ni, OA pun 24 bulan, 2 tahun juga Jadi kenapa kita nak bayar kan, tak perlu bayar lah kan Okay, ni, uh, yang ni pun dia tak berani ambil time to publication lah sebab ini yang sebaiknya sebenarnya uh, bagi bulat je MAGO period ni. Maksudnya dalam 2 tahun jurnal ni baru terbit lah. Uh, jadi kalau kita hantar tahun 2021 mungkin tahun 2022 atau tahun 2023 baru terbit. Uh, ni jurnal Tapi yang bagusnya top-top publisher ni accepted cepat. Accepted cepat. Nak nak terbit to queue system lah. Uh, jadi queue nak Queue untuk publish tu lama. Uh, jadi tu pilihan yang ketiga lah. Pilihan yang keempat, Okay, text map ni sekat satu, uh, size score maksudnya dari scopus, yang ni pun, uh, sorry, ni pun web of science. Acceptor rate dia tinggi. Uh, ni 36, uh, tadi 4, yang ni 18, ni 29, ni yang paling tinggi lah. 36. So, ni 36 ni maksudnya yang yang paling tinggi lah. Jadi, kalau katalah saya buat keputusan kan, sama ada saya nak hantar research in social administrative pharmacy ke, saya nak hantar general operation management ke, general information security application ke, health and policy and technology. Okey, jadi kalau katalah saya nak ambil pasal accepted rate paling tinggi, saya hantar kat sini lah. Ini ha, paling tinggi ni, tapi itulah setahun pula. Okeylah ni. So saya hantarlah dekat Research in Social and Administrative Pharmacy. Macam mana nak hantar? Dekat atas tu nampak. Ada link jurnal website ataupun direct dia submit paper. Kalau nak pergi tengok jurnal ni, kita klik dulu jurnal website. Kalau terus nak submit, kita boleh klik submit. Okay, kalau tanya saya, kita pergi dulu lah kat website dia. Tengoklah sikit-sikit apa ada dia punya format, dia punya guideline, copy lah dulu kan sebelum kita submit. Okay, jadi ini ini yang dibuat, yang orang kata yang dibuat oleh Sevier lah tadi. Bila kita masukkan tajuk, abstract dan keyword dan field, dia akan temukan ni lah. Tapi kan, eh, dia bukan manusia. Dia bukan manusia. Ini kita panggil robot lah. Jadi, berdasarkan wording kita itu, dia matchkan dapat 50. Jadi saya dalam kes ni bolehlah jadikan sebagai tools tapi bukan final decision saya lah. Sebab final decision saya adalah juga adalah bergantung kepada saya punya basic. Saya memang ikut tradisional kan. Kalau saya tulis artikel mana jurnal yang saya paling banyak site, di situlah saya hantar. Saya punya style macam itulah. Kan? Tapi ada juga tools, sebab tu saya tunjuk juga ada juga tools kalau katakan kita confuse juga mungkin kita punya dekat reference pun nampak balance so kita boleh gunakanlah orang kata yang ni tadi find journal daripada Elsevier untuk buat untuk buat buat matching ni. Okey. Yang tu untuk sign directs. Okey. Adalah lepas ni macam mana nak submit apa semua kan? Okey, yang kedua Springer. Springer. Kita plan nak hantar dekat Springer. Okey. Nak hantar dekat Springer pun dia ada journal suggester. Sama juga ada ha, ada link ni link dia ha, masukkan title uh, abstract dengan kita punya subject area Lepas tu klik kat suggest general So kat sini ambil contoh lah kan Saya masukkan saya punya tajuk lebih kurang Masukkan abstract ataupun mana-mana description Atau manuscript text lah Lepas tu pilih subject area Lepas tu subject general Okay Ada punya interface Nak tanya okay, saya, Silakan Okay uh, Macam yang tadi tu yang patah balik uh, Pilih balik Okey. uh, Yang ini kan Bukan-bukan-bukan okay. Depan sikit Ya, ada abstract tu. Oh, ada abstract. Okey, okey. Ha. Yang ni. Ha, ini, ini. Maksudnya artikel, uh, das, ini kir yang ni. Maksudnya artikel a Fatihah ni kirang je dulu lah ya. Ya, ni dia ada sekal, result tak ada apa. Karang ni tak ada apa pun. Sekarang ni dia nak dia nak matching kan jurnal mana yang kita nak, nak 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 submit. Jadi kita letaklah kita punya draft title dulu. Yang, yang ni pun yang, ni yang teks ni. Yang teks ni yang kita yang punya abstract. Ada result semua maksudnya paper dah sebab dia dah siap paper ke belum kalau ada abstract ni? Maksudnya Tak ada Ab abstract ni macam orang kata draft karang abstract. Je ni. Ni. Karang je. Ah, draft karang, karang, je. Oh karang. Sebab sekarang ni dia nak bantu kita untuk match journal. Tapi kalau kita tak bagikan title dengan abstract uh, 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 uh. macam mana dia nak matchkan journal? Ha. Uh, uh, uh. So, teknik ni pakai ni wording je. Uh, uh. Wording teknik. Uh, okay. Ha. Jadi kalau kat sini kita masuk konon-konon dummy lah Konon-konon kono ni ha. Dummy je lah dummy. Tak, Dia punya konsep macam je uh, Konsep macam kita pergi conference Hmm. Kan conference kan kita hantar abstract dulu. Uh, hmm, hmm, Lepas hmm, tu uh, hmm. buat hantar full text. Ha, lebih kurang konsep yang sama sekarang ni. Sekarang ni Aha. okay. you dah ada, you boleh pilih journal lah. Okay, dia sebenarnya... Sebab, sebab ha. kita bukannya nak publish lagi sebenarnya kan. Kita baru nak cari apa yang sesuai kan. Maksudnya nak cari yang ha. ha. Sebab, nama, tu nama dia suggest journal. Suggested ya. Yeah. Ha, dia nak suggest journal lah. Jadi inilah platform okay. yang dia buat lah. Okay. Ha. Ada, ada, ada setengah publisher dia kata dia tak buat because of dia kata tak adalah accurate sangat tapi at least bagi kita yang mungkin wih, banyaknya sampai 2500 jurnal kan mana satu kita nak hantar kan ha, jadi dengan adanya ni dia akan memudahkan kita lah okay. alright untuk Springer ni dia punya dia punya gambar raja dia lain nak lah? oh tadi kalau sign direct detail and ni dia cuma bagi impact factor dia bagi first decision dia bagi accepted rate dia bagi tiga ni je maklumat ha, dia tak macam Elsevier Elsevier tadi penuh maklumat kan okey kalau tulis impact factor ni web of science lah tapi kita nak check okay, web of sign je ke? Uh, yang ni scopus. Uh, scopus kena check belah kanan tu. Uh, ada scopus juga lah. Jadi general ni uh, uh, scopus pun ya. Uh, web of sign pun ya. Yeah. Uh, ni, ni adalah maklumat-maklumat dia lah. Okay, kalau nak bayar dekat bawah tu. RM3,260 uh, tak payah bayar lah. Sebab dia option lah. Nak bayar boleh. Tak nak bayar pun tak apalah. Kita ikut jalan lama lah. Tak ikut highway lah. Kalau highway kena bayar lah. Consider dia hantar kat sini. Okay, yang sebenarnya Jangan ada rasa susah eh Sebab kita baru go through tips Nombor dua ni ha, Jadi kita rasa dah dah Bila kita tamat 120 tips Nanti sebenarnya ada trik Macam mana nak terbit Dekat jurnal dia Okay ha, Jurnal dia Yang benda yang saya tak boleh nak kawal Adalah mungkin cara kita menulislah Writing style Dengan English Yang lain tu saya boleh bantu Yang bab English writing Dengan gaya penulisan Satu perenggan Kita ni kadang-kadang Tulis satu perenggan Kita buat cara reporting Orang Malaysia ni suka buat reporting, kita tak buat sintesis, kita tak kritis. Ha, jadi isu lah. Jadi kalau kita nak hantar jurnal style orang Malaysia yang banyak buat reporting, kita kena cari lah jurnal yang boleh terima reporting. Contoh jurnal US. Ha, jurnal US ni kita tak boleh masuk kot. Sebab kita tak memang kita tak buat kritik. Ha, kita tak kritik sangat. Tapi kalau kita critical writing, ha, memang kritis cara writing kita, ha, ada chances lah nak masuk kat US. Tapi okay, kalau tanya kita sebab tu kita match dengan Australia dengan UK Sebab kita punya part half-half orang kata ha, Tak adalah over sangat kritik ha, Kadang-kadang tak adalah tak terima langsung reporting Jadi reporting pun boleh terima okay. Jadi Springer ni pun sama Kita buat keputusan lah Nak hantar dekat Operation Management Research ke Nak hantar ASEAN Business Management ke Nak hantar dekat Journal Global Entrepreneurship Research okay lah. Katalah kita nak ambil because of kita nak ambil minimum requirement lah Accepted rate 46% Okay yang ini uh, 3% tinggi kan. Yang ini 3%. Kita ambil lah yang paling tinggi 46%. So dekat Journal of Global Entrepreneurship Research. Okay, sekali tengok kat sini, oh, ah, dia option lah. Bayar pun boleh, tak bayar pun tak apa. -apa. Jadi impact factor dash. Maksudnya tak ada lah. Ha, jadi bila tak ada impact factor ni, kita relax. Kita tengok dulu. Kita tengok belah kanan ni, kita check satu-satu. Okay, confirm scopus tak ada. Okay, generalis corpus tak ada. Tapi dia ada emerging source citation index. Ini ni, emerging source citation index maksudnya dia web of science. Okay, issue dia isu dia. Lain ni saya cerita lah sikit eh. So, general web of science ni, bidang science dia ada science citation index. Mungkin mungkin kita bukan platform tu. Platform kita nombor dua iaitu social science citation index untuk web of science. Okay, tapi biasanya social science citation index ni kebanyakan jenis tu dah Q1, Q2. Okay, kemudian munculnya art and Humanities Index. Ah ha, dulu depa ni pun tak ada impact factor. Jadi lama-lama-lama-lama dah ada impact factor. Ah ha, jadi sebab itulah oh Art and Humanities Citation Index pun dah ada Q2, dah ada Q3, dah ada Q1. Okey. Yang keempat adalah Emerging Source Citation Index. Jadi kita boleh hantar dah kat jurnal ni sebab dia tetap web of science sebab kategori nombor 4 iaitu emerging source citation index dan mulai tahun ini emerging source citation index dah ada impact factor Ha, jadi dulu kenapa RU ni tak, ada, tak terima Emerging Source Citation Index ni Sebab kategori nombor 4 Web of Science ni Tak ada impact factor Tapi bermula pada tahun ini Emerging Source Citation Index ni dah ada impact factor ada, tak ada isu lah UM ke UKM ke UPM ke dah boleh terima Jadi Web of Science boleh terima 4 Science Citation Index Social Science Citation Index Ad Humanities Citation Index Emerging Source Citation Index Kalau dululah orang tanya Kenapa ada setengah universiti tak boleh terima ESCI? Sebab tak ada impact factor. Macam mana nak dapat impact factor ni? dia adalah tahun. dia bila tulis artikel ni, bila artikel dah start terbit, bila dah terbit, orang dah mula citation, citation dah semakin bertambah, H index dah semakin bertambah, baru muncul impact factor. jadi kebanyakan emerging source citation index ni adalah jurnal baharu. Jadi jurnal baharu nak dapatkan satu citation yang H index yang tinggi, ambil masa. Jadi masa yang membezakan. Sampai satu masa matured, jadi impact factor tu dah ada. Ha, jadi kita kata kalau ikut susunan lah. Science untuk golongan sains. Uh, social science untuk social science, Art Humanities platform yang ketiga. Uh, kita ibarat kita ada, ada empat jalan dari sekarang ni lah. Dari segi seniority yang lah, Paling senior, sains. Second senior, social sains. Third senior adalah Art and Humanities Citation Index. Yang paling junior, Emerging source Citation Index lah. Ha, jadi web of science ada empat tu je. Jangan hantar tempat lain. Eh, jangan hantar call lain. Kalau web of science yang kategori yang kelima tu tak diiktiraf. Kategori yang keenam tak diiktiraf. Cuma empat itu saja yang diiktiraf. Jadi kena be careful lah kan. Kadang-kadang pergi kita pergi conference ke dia cakap emerging source citation index ni kena check lah. Dia kalau tanya saya, kalau saya nak check jenis tu web of science, saya akan pergilah website web of science. Kalau katakan nak check scopus, check lah kat scopus. Kadang-kadang kita ni Uh, tak tahu kan nak check jurnal tu uh, Scopus ke tidak Web of Science ke tidak Jadi Kita pun tanya kawan-kawan Tak payah tanya kawan-kawan Buka je kat website Muka surat pertama lagi Dah boleh buat searching lah Search je Copy paste nama jurnal tu Check sendiri Kalau keluar tu uh, Web of Science lah Kalau keluar tu Scopus lah Jangan-jangan kita Depend sangat But Student kita lah especially Banyak pergi conference Kadang conference dia kata Scopus Bila kita check tak Scopus pun Okay Eh Alright, yang nombor tiga ni Willy lah. Sama juga. Willy ni, uh, dia ada link. Uh, kemudian kita kita masukkan manuscript title dan juga abstract. So, dia klik find lah. Uh, jadi, kita pun buat keputusan lah. Contoh yang saya masukkan maklumat ni. Kemudian saya klik find, dia bagi 74 search result. Uh, jadi, kita study lah. Uh, 74 tu kita nak hantar mana. Uh, ini saya skip lah kan. Uh, kemudian, uh, nak find journal by title pun boleh. Uh, nak search by, search for journal. Katalah kita bidang ekonomi. Type dia sini, ekonomi. Yang tadi tu kita masukkan maklumat. Kalau kata ni lebih general lah. Kita masukkan type dia ekonomi. Kalau kes saya, saya masukkan kualiti. Ada dia senaraikan semua keyword tajuk yang ada kualiti lah. So kalau kita type ekonomi, dia akan semua, dia akan cari keyword pada ekonomi lah. Kalau macam ni kualiti, dia pergi di general of environmental quality lah. Okay, so dia keluar lah macam ni. Jadi kita boleh submit kat sini lah. Yeah. Okay, yang last sekali ni adalah uh, Web of Science ni. Ini uh, yang, yang ni yang best ni muka surat ni uh, jadi kalau kata kat sini kalau you nak check journal tu betul tak well sign copy paste kat sini je uh, copy kita punya tajuk paste kat sini check sini oh kalau keluar tu well sign lah tak keluar tu bukan well sign okey jadi uh, inilah ada part-part nak create account dan sebagainya lah cuma biasalah create account ni masukkan nama uh, password gitu jelah okey sekarang ni kita nak explore uh, mesh manuscript ni uh, jadi ni dia punya link manuscript matcher okey sama juga masukkan title dan abstract jadi saya masukkan uh, title dan abstract kat sini uh, Kemudian dia temukan beberapa lah Macam saya tadi, saya masukkan ni So saya ada boleh buat filter kat sini Saya buat filter, saya nak ni je Saya nak social science citation index Dengan art immunity citation index Dia boleh, dia kalau tak nak filter Dia kena tick semua lah Kalau nak semua, tick semua lah Jadi saya nak dua ni je Sama ada social science citation index And hard immunity citation index Okay dia temukan empat result uh, Untuk web of science ni temukan empat je uh, Yang empat ni Okay yang pertama, sustainability Uh, sustainability uh, Jadi MDPI Okay Saya ambil keputusan Disebabkan dia open access Kena bayar Saya tak ambil keputusan Nak hantar dekat dia lah Satu lagi MDPI ni Daripada Switzerland Okay Should be bagus Tapi banyak, ada juga beberapa yang Discontinue je ni uh, tu problem MDPI lah Dia tengah survival lah MDPI sekarang ni So uh, Dia bagus dekat Science Tapi science pun banyak yang Discontinue juga Social science pun dia continue. Jadi saya relax dulu lah MDPI ni. Tunggulah 5 tahun lagi. Baru kita ada loyal dengan MDPI ni. Buat masa ni kita tengok je. Okay. Yang kedua daripada Sage open. Okay. Sage open ni bayar juga. Tapi bagi saya Sage open ni lagi establish. Sebab kita tahu lah Sage ni memang dah. Kat library kita pun penuh dengan buku Sage. Top publisher pun okay. Kalau tanya saya antara dua pilihan ni kalau you nak bayar. Nak hantar kat MDPI ke, nak hantar kat SAGE Saya recommend kat, recommend kat SAGE lah Okay, yang ketiga dia bagi dekat total quality management and business excellence. Ni dekat Taylor, not treat and Taylor, dekat Taylor. Tapi yang ini option. Nak bayar boleh, tak nak bayar pun tak apa. Okay, yang ketiga adalah frontier in psychology. Yang ini open access. Saya nak tunjuk bahawa sebelum saya nak tunjuk yang kat mana saya pilih, saya nak tunjuk inilah orang Malaysia banyak hantar. MPPI, uh, Sage Open dengan frontier. Ini untuk yang nak bayar. Siapa nak bayar jenis bayar memang Siapa nak dapat Q2, Q1 Dia hantarlah MDPI ni Dia hantarlah kat stage open ni Dia hantar kat frontier ni Tapi kena bayar Pada pandangan saya Saya tak hantar sebab Frontier ni pun ada discontinue MDPI pun ada isu discontinue ha, Stage okay Stage okay Tapi saya lebih prefer Hantar dekat total quality And management and business excellence Sebab tak perlu bayar Dan sebab tak perlu tak perlu bayar lah. Saya prefer hantar dekat total quality management business excellence. Saya buat keputusan untuk hantar di sini lah. Jadi kita terpulang lah. Kalau dapat result macam ni, kita fikirlah. Uh, kita nak hantar dekat mana. Kan saya cakap tadi kan, kalau social science strategy index dengan art humanity strategy ni, possibility untuk Q1, Q2 lah. Uh, jadi jadi kita hantar, try lah empat. Tapi kalau kata nak banyak lagi, kita tick lah semua kan. Cuma kalau saya tick dua ni, saya menemukan empat. Jadi sebab tu saya lah, saya saya prefer kat sini. Kebetulan pula, saya cok, tengok dekat bagian reference saya, banyak side-side journal ni. Ha, jadi lagi-lagi match lah. Lagi match lah yang sesuai saya nak hantar kat sini. Tapi terpulang lah. Kalau tanya saya, ni pilihan pertama. Pilihan kedua, stage open. Saya saya recommend stage open. Stage open saya saya, saya recommend sebab uh, dia, dia ada impact factor satu. Uh, yang kedua adalah dia lebih establish lah. Jarang, bukan jarang tak ada lah kita dengar discontinue dekat stage. MDPI ni dia bagus tapi laju sangat. Bila dia laju sangat, dia tak boleh maintain citation. Bila journal produce banyak artikel, citation rendah, yang tu discontinue. Ha, tu isu MDPI lah. Sama dengan frontier ni lah. Ha, jadi banyak ada ada frontier dalam bidang management, eh? ada frontier dalam bidang ekonomi tak silap saya. And, and sustainability general uh, MDPI pun ada bidang ekonomi. Tapi kena hati-hati lah. Kena hati-hati sebab ada possibility untuk discontinue lah Tapi kalau kita fikir short term Fikir macam tak apa janji 2-3 tahun scopus pun jadilah Tahun ketiga discontinue, discontinue lah Boleh lah you nak try tapi kalau tanya saya, saya tak lah Okay ni ada sikit lah kalau kata plan antara total quality management tu Kita boleh explore lah Kita explore kita klik view profile So adalah maklumat kat sini Visit site apa kita boleh pergi dekat website dia Okay inilah total quality management business excellence ni Okay Alright. Yang tu yang uh, kita tadi lah siapa uh, Norimah tanya kan. Okey, yang tu yang uh, yang tips tadi lah kan. Uh, tips yang nombor nombor 2 tadi kan. Kawan-kawan kalau sahabat-sahabat semua kalau nak tanya boleh tanya lah kan. Kita baru sampai tips nombor dua lah. Okay. okey. Uh, okay. Uh, alright. Sekarang ni kita pergi tips nombor tiga. Uh, kita nak menyiasat dan membuat analisis ringkas dalam proses pembuatan keputusan. Ha, ini biasa saya buat Kan? Eh. Kita sebelum kita nak submit jurnal tu dah gunakan tadi platform tadi contohnya. Dah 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 jumpa beberapa option kan, 50 kan dan sebagainya. So kita buatlah study sikit. Jurnal tu banyak tak volume dan issues. Ha, jadi contoh je kalau terbit sekali je setahun, dari segi peluang tu rendah lah. Ha, ini cerita peluang dan potensi kan. Lah, eh. Kita akan go through sampai 120, ha, tapi kita kita pergi macam-macam lah tips tu kan. Jadi kat sini tips nombor tiga ni jatuh dekat peluang dan potensi. Kalau jurnal tu terbit contoh, terbit sebulan sekali. Jadi ada 12 kali setahun. Kalau sekali setahun, satu je. Kemudian kita tengok lah dalam tu berapa banyak artikel kan. Kalau terbit sekali setahun. Contoh jurnal Malaysia banyak. Terbit sekali je setahun, 12 artikel. Jadi kita lah berebut lah 12 orang tu nak hantar kat jurnal tu kan. Sebab setahun, 12 artikel je boleh terima. Ada setengah jurnal tu terbit uh, setahun... Uh, sebulan sekali uh, banyak betul dah lah sebulan okay satu paper pula dia dapat 24 paper lah kan so dia kata satu isu tu 24 paper 24 kali 12 banyak tu uh, jadi lagi meninggikan peluang dan potensi uh, ini sebagai salah satu tips lah jadi kita pertimbangkan jugaklah kalau kalau kita hantar jurnal asyik kena reject je kan uh, mungkin kita tak kita tak check rupanya bila kita check patutlah kita selalu kena reject kita hantar jurnal yang mana volume that issue dan Uh, jumlah item artikel tu sikit. Contohnya setahun cuma 12 saja. Uh, ni pun kita nak buat decision making dalam proses pengambilan keputusan mungkin kita nak ambil in term of peluang dan potensi lah. Okey. Kita pergi nombor 4 uh, memilih jurnal yang right fit and relevant. Okey, ini sangat sangat berkaitan dengan discontinue eh. Banyak juga kadang-kadang uh, kita sahabat-sahabat kita kat luar lah. Bila dia hantar contohnya kan. Banyak orang hantar dalam bidang management ni kepada jurnal teknologi ataupun uh, kepada uh, orang kata engineering. Uh, bila dia hantar teknologi dan engineering ni kadang-kadang tak kenalah kita bidang ekonomi kan tapi kita hantar gene engineering, hantar gene teknologi yang tu ada possibility discontinue lah. Ha, jadi itu pun saya punya study lah. Banyak sebenarnya jurnal-jurnal ni, orang Malaysia ni yang discontinue sebab bukan dalam bidang. So kita bidang management, antara bidang dekat kategori farmasi. Kalau study kat farmasi tak apalah. Langsung tak ada kaitan dengan farmasi pun antara jurnal kat farmasi. Jadi yang pertama ni tip no.4 lah kalau boleh. Kita carilah jurnal yang fit, yang sama. Okay. Cadangan saya, sama ada nak submit ataupun nak custom, pastikan kita punya tajuk. Eh, kita punya tajuk artikel kita tu Salah satu keyword tu sama dengan nama jurnal dengan scope of jurnal Okey, setiap jurnal mesti ada nama jurnal kan Okey, nama jurnal apa? A, eh, jurnal A nama dia Okey, dalam jurnal tu mesti ada scope Okey, untuk jurnal ni apa yang bidang-bidang Subtopik, subteam yang bawah jurnal ni jadi kita kalau boleh, kita kalau boleh, kita nak keyword kita salah satu tu sama dengan nama jurnal ataupun scope of jurnal. Ha, tu nombor satu nak buat. Okay, kenapa? Sebab dia ada auditor. Scopus dengan Web of Science ni ada audit Audit dia kan macam sirim Kan kita kan auditor kan ada MQA dengan sirim kan Sirim ni kalau auditor kita dia bukan dalam bidang Dia pergi fakulti kita Fakulti pengurusan dan ekonomi bidang dia biotek So kenapa dia bidang biotek jadi auditor Sebab dia tak nak nego-nego dengan kita kan Dia ikut checklist dia Kalau ada ada tak ada sudah Jadi sirim punya part simple lah based on the checklist So kalau ada dia take tak ada tak take Jadi sirim punya style dia bukan dalam bidang Jadi samalah untuk jurnal untuk jadi auditor dia tak boleh bidang. Katakan jurnal ekonomi, auditor dia bukan bidang ekonomi. So dia adalah bidang lain. Jadi bila bidang lain, dia tengok tajuk kita tak match dengan nama jurnal dengan scope of jurnal, ha, itu yang jurnal tu dapat penalti. yang tu jadi discontinue jurnal tu. Ha, jadi kita ni fikir long term. Jadi bila kita tulis artikel jurnal, okay, kita pun satu sebab nak diterima, publisher kan nak terima artikel kita. Wah, artikel ni bahaya ni. Dia tak match dengan nama jurnal dengan scope of jurnal. Tak pasal-pasal kan dia terima artikel kita kena penalti kena discontinue jurnal pula. Ha, dah lah publisher tu nak maintain, chief editor nak maintain supaya terus kekal scopus. Jadi kita pula hantar tajuk dengan skop yang berlainan. Okey, ini lebih kurang lah. Dia jatuh dekat tips kan. Jadi kita usahalah macam mana pun kalau tak boleh dengan nama jurnal, kita try keyword kita dekat scope of jurnal tu ada dekat title. Okey, tips dia sebenarnya tiga tempat. Orang akan tengok uh, tiga tempat. Yang pertama tajuk, abstract dan keywords. Pastikan tajuk kita, abstract kita, keyword kita match dengan nama jurnal atau scope of jurnal. Jadi kalau tengok kita punya abstract tu, tak ada satu keyword pun yang ada sama dengan nama jurnal dengan scope of jurnal, kena reject lah. Itu ha, lagi call, kalau kadang orang tengok tajuk, tak apalah, kau tim lah tajuk sebab uh, topik ni, sebab susah nak match dengan keyword. Abstract, takkan Ab, dalam abstract tu tak boleh match salah satu daripada scope of jurnal. Keyword, keyword penting Kalau tanya saya, saya nak hantar jurnal Contohlah kan International Journal of Economy Management Economy Management So perkataan economy management tu Ada dalam saya punya keywords Kan keyword kan ada 5, 6 kan Keyword dah bagi lebih pun Sampai 12 pun boleh Jadi salah satu keyword kita Sama dengan nama jurnal Ataupun scope of jurnal Jadi saya kena pastikan keyword saya Abstract saya, tajuk dia sama Jadi itu juga yang kalau nak Kalau nak share lah Yang kawan-kawan kita dapat FIJS baru ni kan yang tu pun ada satu faktor particular dia sekarang ni Kalau kita pilih uh, Kategori itulah Yang kita pilih My STIE Yang kita pilih uh, Domain Subdomain tu So dia kena mencerminkan Kita punya uh, Tajuk Abstract Keywords Dan juga kita punya objektif uh, Jadi Macam baru ni pemilihan FIJS Tara sebenarnya pemilihan FIJS kali ni uh, Dia cari salah je uh, dia, dia potong markah Bukan dia, dia nak check Apa yang berkualiti tak Dia tengok apa yang boleh tolak uh, Jadi tolak-tolak-tolak Kalau bawah 85% habis lah. Ha, jadi dia markah cut off dia 85 kan. Bawah 85 dia dia remove. Okay. Okay, pilih jurnal yang quality and benefits. Ha, ini tak ada apalah. Ini bukan, bukanlah kata tips nak tembus tapi kita punya requirement ni kan. Kadang-kadang kita syarat kita nak tutup grant. Ada yang grant tu nak Q2 contohnya. Kena-kena check lah jurnal tu ada Q2 atau tidak. Uh, ni nak tengok impact factor tinggi ke tak eh? sebab nak tengok web of science nak tengok scopus nak tengok Q1 ke Q2 nak tengok accept rate dan eh? kena tengok lah so macam tadi tu contoh lah contoh kita tahu journal tu in term of quality dan benefit uh, ha, ini terpulang lah dalam, dalam ilmu journal lah kan bukanlah kata kita ni berkiblatkan dia tak lah uh, ilmu journal ni Q1 lah yang paling tinggi uh, tapi formula Q1 scopus Q1 dengan web of science berbeza jangan terkejut orang kata journal ni Q berapa ni Fazli Susah nak jawab soalan tu sebab kau tak beritahu aku Q Scopus ke Q Web of Science Kalau dia kat Scopus dia Q1 Tapi dia kat Web of Science dia Q2 Sebab jurnal ni macam kita lah FPE ada SIRIM Ada kelulusan MQA Kita ada dua-dua Kita ada MQA, kita ada SIRIM sama juga jurnal. Okey, jurnal ni ada indeks Scopus dan juga Web of Science. Ha, dekat Web of Science, jurnal ni Q2. Dekat Scopus dia Q1. Ha, uh, dia macam tu lah. Uh, jadi dia tak tak adalah sama kan. Orang kata oh kalau Q1 boleh juga. Oh dia Q1 dua-dua. Dia Q1 Scopus ke Q1 dekat web of Science juga. Okay. Uh, ini quality and benefit ni. Kalau lah kita ni ada sengah macam saya ni saya saya tak adalah update tips ni sangat. Sebab bagi saya dapat terbit. Kan? Ha, uh, tak kisahlah dia Q berapa pun. Impact factor pun tak apa. Janji selamat. Uh, tak discontinue dan dalam bidang lah saya tak naklah hantar tika jurnal saya yang bukan dalam bidang. Jadi saya make sure saya hantar tu kat tempat bidang, kat tempat mana guru-guru berada atau researcher berada dalam bidang. kemudian Q berapa pun tak kisahlah. itu saya lah. Tapi disebabkan contohlah kalau kat sini mungkin sahabat kita ada jadi research fellow je kan. jadi research fellow wajib kena KPI dia kena Q1. Nak tak nak kena submit kat Q1 lah. Uh, kan? Okey, mengambil peluang untuk submit dia special issue. Ah, ha, ini nak cerita lah ni. Special issue ni menarik nak cerita. Ini yang paling bahaya special issue ni. Okey, special issue ni lah paling banyak jenis yang discontinue. Paling banyak. Okey, dia law dia macam ni lah. Kita kan biasa kalau kita kerja kan. Lagi-lagi siapa yang engage dengan auditor kan. Special issue ni kena special lah. Contohlah kan, kalau jurnal ni terbit dua kali setahun. Ha, jurnal fakulti kita kan ada dua kali setahun kan. Kita sekali setahun. Jadi, special issue ni tu bukan tiap-tiap tahun. Ha, lain lah kalau macam okay, kita ada terbit 12 kali setahun. Bolehlah buat special issue tu sekali setahun. Ha, ini jurnal tu terbit dah lah dua kali setahun ha, Kita ambil contoh kat UPSI satu jurnal kan Music jurnal Kan dekat fakulti music kita kan salah satu satunya jurnal kat UPSI ada skopus Dia ada buat special issue tak? Ha, dia, dia, tahu dia nak buat special issue tu tak boleh tak, tak tahu lah Sebab dia terbit sekali je setahun Tak salah saya sekali je setahun dia terbit jurnal music tu Jadi special issue tu mungkin lima tahun sekali Okay jadi banyak jurnal kat luar tu, lagi-lagi baru setahun jagung dapat scopus. Dia dapat je scopus tahun ni, terus dia buat hal. Okey, dia buat special issue setiap bulan. Dia buat dua bulan sekali. Jurnal tu careful. Jangan hantar dekat special issue, lagi-lagi dekat jurnal baru. Syarat dia, jurnal baru. Yang baru dia dapat scopus, itu nombor satu. Yang kedua, jangan hantar dekat special issue kalau regular issue dia sikit. Contohnya kan, regular issue dia dua. Special issue dia dua. Apa jangan hantar? Yang tu pun akan disebabkan discontinue. Kita ni kadang-kadang kita ambil shortcut. Kadang-kadang nak cepat, ha, shortcut, nak cepat, nak nak bayar murah. Jadi itu part-part marketing tu orang bisnes memang dah tahu dah. Aku kena provide cepat, aku kena bagi murah. Ha, bagi Kalau barang murah, ramai orang nak beli. Ha, dia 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 tahu konteks marketing. Kita pun mana yang murah kita pergi lah. Mana yang cepat kita pergi lah. Orang marketing dia akan pergi ke situ. Jadi kita banyak terkenal lah. Maksudnya ada penawaran, ada permintaan kan. Jadi dalam kes ni, Uh, kita kena hati-hati kat special issue. Uh, Lagi-lagi kadang-kadang kat conference lah bila buat special issue, kadang-kadang issue kat sini lah. Jadi memang conference, kalau tak buat special issue masuk jurnal, tak ada siapa nak pergi conference. Uh, ada, dia apa katanya, ada masuk jurnal tak? Oh, tak ada, oh, tak ada, tak apalah kita pergi tempat lain. Jadi uh, dia dah jadi satu tarikan lah uh, untuk orang pergi uh, conference uh, dalam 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 case dalam case ni Ha, itu yang banyak konferen buat juga platform jurnal tapi itulah bahayanya kat situ kena check lah sama ada jurnal tu akan discontinue. Okey. Jadi itu special issue dari segi bahaya dia lah dari segi positifnya okey kalau ada special issue kebetulan special issue tu dekat emerald contohnya kena pula bidang kita kena betul-betul kena rezeki kita lah ha, jadi special issue ni beruntung bagi orang yang memang betul-betul kena dengan bidang dia ataupun kita boleh take challenge oh ni ada call of paper ni special issue ni tak apa kita boleh study ha, contoh dia kan ha, contoh dia kalau kalau orang Malaysia kalau pandai sekarang kan RMK12 baru keluar kan macam mana kita nak review RMK-12 tu untuk hantar dekat top publisher Kena study lah sebab mungkin orang kat luar negara kita pun Dia dah tengok competitor analysis so dia nak tengok RMK-12 So siapa ada kelebihan boleh review RMK-12 tu Boleh submit paper policy Maksud hantar journal policy Journal policy tu sebenarnya journal tu simple je Tapi Q1, Q2 Hantar review paper je tapi kita kena ulas lah RMK-12 tu Contoh Ha, kat Malaysia lagi apa champion? Bank negara. Bank negara kadang, -kadang keluarlah satu macam uh, sedikit. Kita panggil perkeliling eh. Ataupun dia panggil notis. So notis bank negara Malaysia tu kena ambil manfaat juga. Boleh keluarkan artikel sebab satu dunia melihat kepada bank negara Malaysia. Apa lagi Malaysia champion? Itulah Islamic banking, Islamic economic. Yang seterusnya halal. Halal development. So apa-apa yang berlaku dekat dasar halal development cepat-cepat publish artikel. Itu uh, konsep yang orang Malaysia tak ambil peluang lah. Kalau kat luar negara tu kita tak boleh nak bid lah macam UNESCO punya polisi. Berebutlah semua orang nak review paper polisi tu. jadi konsep dia macam tu lah. Jadi konsep antara tiga ni kadang-kadang sama jugaklah. Ha, contoh baru-baru ni Manchester United apa ambil Ronaldo kan. Jadi semua YouTuber buat review pasal review Ronaldo masuk Manchester. jadi dia orang dapatlah views dia orang. Jadi sama juga isu dengan jurnal sekarang ni. Apa isu-isu yang baru yang memang orang nak tahu cepat-cepatlah kita publish artikel ha, sebab kat situ memang ada ada permintaan kan jadi kita pun kadang-kadang kena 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 cepatlah ada orang yang nak buat review paper siapa yang suka main review paper conceptual paper dia kena cepat kalau nak main empirical research ada data ni tak salah pelan-pelan tak apa tapi yang siapa nak main review paper atau conceptual paper ni dia, dia kena cepat okey jadi special issue ni contohlah covid-19 macam mana contohnya Okey nama jurnal dia bukan ada nama COVID pun. Dekat skop dia bukan ada perkataan COVID pun. Ha, tetapi sekarang ni isu pasal COVID, ha, dia buatlah special isu on COVID. Katalah ekonomi management kan. So ekonomi management tak ada pun isu pasal vaksin ke isu pasal COVID. Tapi dia tengok dari perspektif ha, ekonomi management ni perspektif on COVID-19. Ha, itulah buat special issue. Dah lama dah kita tak buat, jurnal tu tak buat special issue. Okey, tahun ni dia buat satu special issue. Ha, yang tu okey. Tapi kalau setiap bulan dia buat special issue, jangan hantar lah. Eh? Okay, tidak digalakkan untuk memilih jurnal yang ada potensi personal agenda, agenda bias. Eh, ini pada pandangan saya lah. Sebab saya melihat kepada jurnal tu ditarik keluar. Contoh lah kan, kita jurnal kat fakulti. Minta maaf lah saya cerita contoh. Eh, cerita contoh. Jurnal fakulti kita nak forward, nak masuk scopus Okay, nak masuk skopus. Saya ceritalah syarat-syarat Jurnal nak masuk Scopus. Bukanlah kita katakan tadi eh, Bukanlah kata kiblat. Tapi itulah nak meningkatkan peluang untuk dapatkan jurnal kita berindeks Scopus. Yang pertama adalah editor. Chief editor. Adakah chief editor dengan nama jurnal dengan scope of jurnal tu dia betul-betul orang kata, minta maaf saya gunakan term ni lah pakar lah. Term pakar lah kan. Eh? Dalam akademik kita pakai pakar tu kena dalam bidang dia lah. Okey? Kena dalam bidang dia. Tapi kalau tengok chief editor kan. Eh? Uh, kat situ banyak orang Malaysia ni lebih pada title kan datuk profesor jadi kita letak chief ni orang ada title profesor dengan datuk dan sebagainya jadi sebenarnya itu salah sebab dia nak tengok adalah pakar bidang tapi kalau chief editor memang bukan pakar bidang dalam jurnal tu pun ada possibility tak dapat scopus bukan chief editor editor board je okey dari segi dia punya standard kita panggil standard lah kan action index kena ada lima. Uh, bukan Action Dex Google Scholar, Action Dex Scopus atau Web of Science. Jadi kalau tak fulfill dekat situ, okey awal-awal lagi kita dah bersilat lah. syarat syarat nak dapat scopus tu dah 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 tak tak fulfill. Yang kedua bila tengok kita tengok yang 3 tahun eh, ada masa tengok 2 tahun 2 tahun dan masa tengok 3 tahun. So dia tengok kita punya koleksi 3 tahun artikel kita. Hai, chief editor pun hantar situ. chief editor pun hantar situ, editor pun hantar kat situ. Ha itu bias tu. jadi kalau tanya saya kalau kita tengok kat jurnal tu, kita tengok chief editor melampau lah kita kata kan. Kalau jarang-jarang kadang-kadang okey lagi case kat situ chief editor banyak hantar kat situ editor buat banyak kat situ yang tu maksudnya possibility journal tu kalau dia scopus ada potensi untuk discontinue lah apa lagi faktor-faktor discontinue contoh journal tu journal UPSI journal FPE lah semua FPE hantar ha, yang tu pun ada possibility discontinue lah sebab ada markah untuk maintain scopus adalah kolaboratif so bila semuanya FPE kat mana celah kolaboratif dia dia kolaboratif ni ada dua jenis satu lagi kooperatif benua dia panggil. Kooperatif dengan Indonesia benua Asia lah. Asia terkara. Itu benua Euro US. Satu lagi adalah first author dengan second author So kooperatif first author, kooperatif members lah. Jadi kita jangan ada members dia. Jadi first authors pun kena ada luar negara. Ah tu yang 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 orang orang tengok lah dan kemungkinan dan satu lagi adalah dari segi citation lah. jadi kita macam general kat FPE problem kita adalah citation. Itu masalah paling besar jenis kat adalah kita produce, Okeylah tak adalah banyak sangat tapi masalah dekat citation, tak ada orang cite. Memang problem. Jenis Malaysia ni kalau siapa pernah hantar jenis kat Malaysia ni ada masalah sikit dekat citation lah. Bukanlah kata tak ada langsung, ada. Tapi tak banyak bila kita hantar. Walaupun kita hantar jenis tu jenis biasa-biasa tak ada. index pun tapi online tapi dalam English, benda tu lagi laju lah. Open access, melainkan walaupun jenis tu scopus, eh, jenis scopus dekat Malaysia kadang-kadang nak dapat citation pun slow sikit. Ha, jadi itu ha, tu masalah yang my kena cover lah macam mana apa my Malaysia ni kena kena buat something lah macam mana orang nak hantar jurnal kat Malaysia tapi ramai orang akan baca di isu dia tak ramai orang baca orang tak kenal pun saya cover kelas my pun tak ramai orang tahu lagi kadang-kadang kawan-kawan kita bersyarah-syarah ah ha, my side my side tu apa oh my ni platform Malaysia oh ya ke tak pernah tahu pun ha, jadi ada ramai lagi orang tak tahu my side tu kenal web of science kenal scopus tapi my dia tak kenal kan Okey, yang ni tidak digalakkan memilih jurnal yang ada bias tu lah. Tu, apa lagi bias tadi? Contoh dia kan, macam tadi lah bila kata FEE je, UPSI saja, Perak saja, Malaysia saya, saya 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 cuba mengelak untuk submit jurnal kat situ lah sebab dia kata ada potensi untuk untuk bias. dia biasanya jurnal, cuba tengok jurnal-jurnal yang macam dekat UKM. Contoh kan, ya, jurnal UKM, bila dia dapat scopus, berapa orang je hantar. Kalau 12 paper, seorang dua orang je orang Malaysia. Dua artikel daripada Malaysia Dua lagi artikel Sepuluh lagi artikel Luar negara ha, Tapi luar negara tu contoh lah kan Contoh dia punya strategi buat macam ni lah Luar negara tu daripada UK hantar ha, First order tu UK lah Tapi member tu ada orang Malaysia ha, Jadi itulah strategi yang Yang kita kena buat Kalau untuk journal lah Siapa-siapa manage journal. Kena nak make sure scopus tu dia kena buat ha, Kalau kata uh, 10 atau 20% je kita ambil uh, Localize 80% lagi kena ambil yang international lah Maksudnya kena buat Okay kita boleh masuk tapi yang ketua tu daripada luar negara ha, Jadi macam tu lah Jadi kita tengok benda-benda macam ni lah ha, Kalau orang tanya saya macam mana nak detect Journal tu discontinue ha, Kena siasat macam ni lah eh? Okay jangan ada pilih journal tu Macam contoh dulu ada isu kan ha, Malaysia pun sama juga saya minta contoh negara lain lah Indonesia dengan Thailand Dia betul-betul macam ada puluh nabi saw Malaysia pun dulu macam ni juga Jadi kat Thailand tu orang nak hantar journal kat ke Thailand Kena nama Thailand Ha, kan? Orang alamat pun, affiliation pun Thailand. Ha, sama lah kat Indonesia. So sekarang apa? Dia pun dah tukar strategi dah. Ha, dekat Thailand pun, kita, ha, cuma Thailand ni konsep dia macam ni. Ni jenis Thailand lah, contoh salah satu. Jadi saya nak hantar kat jenis kat Thailand, saya boleh tembus jenis kat Thailand dengan syarat salah satu member ahli tu orang Thailand. Sebenarnya sama dengan Indonesia. Indonesia pun macam tu juga. Saya nak tembus jenis Islamik dekat Indonesia, tapi salah seorang member tu daripada Indonesia. Ha, bukanlah kita masukkan saja nama kita buatlah kolaboratif dia betulkan bagian method ke dia analyze ke sama-samalah collaborate tapi itu memang trick dia lah nak hantar jenis ke Indonesia memang boleh tembus dengan syarat you kena invite orang Indonesia dalam tu ha, sama juga dengan jenis Thailand contohnya sama juga orang oh, nak tembus jenis dekat Malaysia sama juga kan ha, contohlah ni kita kata bias sikit lah nak hantar jenis dekat UKM first author tu daripada UK tapi dalam tu ada seorang pesarah UKM ha, contoh Ha, jadi itu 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 berlaku lah. Orang kata trick. Ha, tapi kerja tetap kerja lah. Bukan menumpang saja. Still kena ada benda yang kita buat lah. Okey, eh? Okay, yang kedua menyiasat jurnal. Ha, okay, menyiasat jurnal ni. Okay, kalau sahabat-sahabat nak tanya boleh eh. Santai-santai je kan takut semua semua dah tengah rehat makan nasi goreng ha, jadi baik saya pun nak kena makan nasi goreng juga ha, kan ha, kalau ada apa-apa kalau kata penat kita berhentilah ha, kan kalau saya kata nasi <laughs> goreng <laughs> aku dengar, dengar ni tak tahu lah ha, soalan tak boleh lah tanya ha saya santai ha, ha, je ha okay. boleh tanya okey uh, ini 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 kita santai santai lah kan mungkinlah ada ada tips ni orang kata oh, Fazli ni bagi tip tak unethical lah ha, tu kita lah saya cuma menyampaikan kalau kita rasa benda tu unethical jangan buatlah. saya cuma nak beritahu memang jenis ni kapitalis pun kan. Jadi saya cuma beritahu apa yang dia nak, apa publisher nak. Kita ni selama ni tulis artikel kita fikir kita, kita tak fikir publisher nak apa kan. Ha, jadi publisher nak apa ni saya kongsi lah kat sini. Ha, contohnya tip nombor 8 ni. So kenapa dia dia minta kita rujuk download dan artikel jurnal yang most view download dan site. Maksudnya dekat satu publisher ni katalah Emerald kan. Dekat Emerald ada satu jurnal ekonomi ni. So dalam jurnal ekonomi tu dia beritahu ha, ni yang artikel dalam jurnal ekonomi ni banyak view. Banyak orang download. Ha, view maksudnya dia view tengok je tak download. Ha, download dia download lah. Yang ketiga site. Dia sebenarnya dia nak kita tiru tajuk yang banyak most view, download dan citation. Saya cerita sikit dalam sini lah. Katakanlah saya chief editor. Saya tahu, saya tahu mana artikel yang banyak citation, mana yang artikel tak banyak citation. Jadi mana-mana orang yang hantar tajuk, yang mana topik ni memang laju citation dia, saya akan saya akan memilih uh, maksud saya tak apa walaupun artikel dia tak berkualiti kita terima artikel dia kita kita bagi komen banyak-banyak kita bagi dia major correction tapi kita nak artikel ni kalau tanya saya lah, saya chief editor. Tak, saya walaupun you kata English dia teruk, uh, dia punya ni tak okey, saya still nak artikel ni, kita kau-kau kita bagi dia komen, dia buat major correction, tapi tajuk ni laju citation dia. Okay, nombor dua, saya jadi chief editor pula. Okay, memang English dia tip top, bagus. Okay, pengalaman kita, tajuk macam ni, kita dah ada dua, tiga dah kita terbit tajuk ni. Citation kosong. Reject. Saya tak nak. Ha, sebab publisher ambil kutusan je tu. Mana-mana tajuk yang tak ada orang nak baca, tajuk yang tak ada orang nak download, tajuk yang tak ada citation. Kenapa dia nak tebik kan? Itu KPI dia. Kan? Ha, KPI dia nak meeting sebulan sekali, ha, ha, bos akan tanya, berapa banyak dah jurnal you? Dah dapat citation? Acidate naik ke tak? Asyik-asyik kena tanya tu je kan? Jadi, possibility dia sekarang ni, mana-mana topik yang memang orang kata view kurang, download kurang, citation kurang, tak payahlah kita buat tajuk macam tu. Jadi dia dah bagi kita dia bagi kita satu rahsia uh, rahsialah lah ataupun satu tips lah, eh? So copy je. Kalau tanya saya, cara yang terbaik sebenarnya yang cara saya lah. Kalau you betul-betul nak buat citation betul-betul mencanak naik dalam bidang kita mesti ada satu guru ataupun yang memang dia terbit je laju je citation dia kan eh? Lagi-lagi orang suka buat topik, contoh orang ekonomi sesuai lah. Kadang-kadang dia buat research, kadang-kadang bla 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 kat belakang ni in UK. Contoh in UK. Kita copy je tajuk tu, kita copy je tajuk tu, tukar je in tu, tukar dengan Malaysia. Dengan syarat hantar dekat jurnal tempat yang sama. Katalah jurnal dekat in UK tu, jurnal tu dekat Emerald, katalah economy management. Okay, economy management. Kita copy tajuk tu, tukar je dekat in Malaysia, hantar kat situ juga kita biasa kita lari. Uish, takkan kita nak hantar kat jurnal ekonomi management, sasah tu tajuk ni topik yang aku tiru dia. Takkan aku nak hantar kat jurnal tu kita silap. Okey, saya cerita dia punya positif eh. Bila kita hantar in Malaysia tu dekat jurnal tu juga, satu publisher happy. Sebab dia tahu, hari tu orang buat kat UK laju citation. Ni orang hantar kat Malaysia, mesti laju je citation. Dia dapat double. Hari tu orang site kat UK je, sekarang orang akan site Malaysia. Jadi publisher pun kata, oh, aku dapat double barrel ni. Orang akan site dua-dua ni. Okay satu lagi publisher kata Okay kita menguasai bidang Topik ni Dekat UK pun Orang, orang hantar kat kita Orang study kat Malaysia pun Orang hantar kat kita Jadi Publisher dapat Kan ada kategori Orang kata expert bidang Jadi publisher ni nak Kuasai expert bidang Macam UPSI kan Kita nak expert bidang Okay ranking dalam bidang education So, dia orang pun nak ranking tak dalam bidang Ekonomi, ekonomi management, jurnal ranking Nombor satu. Jadi macam mana nak tahu dia dapat Ranking nombor satu adalah citation Dan juga collection. Orang kat UK Buat topik ni kat UK pun hantar kat kita Kat Malaysia pun study kat kita. Itu je trik dia Jadi kalau jurnal ni Replication tu diraihkan Sangat-sangat diraihkan Sebab tu kalau tanya saya, kalau student master Saya, replicate je ini ha, bagus kerja ni kat UK Dah ikut je semua Teori dah ada Semua dah ada Semua dah ada Ikut je Cuma study kat Malaysia je ha, Kan Jadi ha, Yelah kat sini kat Malaysia Orang kata lah Mana ada research gap Apa, -apa semua tu kan Itu isu kat situ lah Tapi bagi saya Kalau consider artikel jurnal Memang tak ada masalah ha, Macam sayalah Saya cakap Memang ada sepat Ada bidang saya ni Memang Saya ada satu dua lah Yang kata ni bagus lah Dia kat UK je Study je pap, Saya follow Ha, saya follow lah, jadi okay, saya study pula kat Malaysia ha, Contoh je lah kan, jadi saya ni bukan lah Depat banyak benda yang saya tak adalah Explore benda new tak Kalau benda tu kat UK, memanglah Isu yang saya punya study, UK dah baru start Artikel keluar, kat Malaysia nak implement Mungkin lambat lagi lah, mungkin 10 tahun lagi Baru implement, tapi tak apa Researcher kan kena mendahului ke depan UK dah study, kita jadi orang pertama study kat Malaysia lah ha, Jadi itu benda yang tips Contoh dia, orang nak study kat UK Kan biasa kan, biasa tak? Bila kita download satu artikel jurnal dekat UK tu, dia bagi recommend. Recommended artikel. Artikel siapa dia? Artikel kita lah sebab kita buat kat Malaysia pula. Sebab tajuk kita dengan tajuk dia sama. Ha, itu dia yang yang nak beritahu lah. Okay, dia sama kat sini. Bukanlah kata 99%. Jadi kita cuba pastikan tajuk kita nak hantar kat jurnal A tu lebih kurang tajuk kita. Wording kita tu, gaya tu lebih kurang dengan most view download dengan citation. Ha, jadi kalau kita punya tajuk tu, kena orang, orang Malaysia ni suka buat inovasi. Oh, kena lain, kena unik. Ha, tu masalah kena reject tu. Apa, dia tengok apa benda tajuk kau pelik sangat ni, tak match pun dengan jurnal dengan scope kita. Most view pun tak, most download pun tak, ha, reject lah. Ha, jadi be careful sebab the power of rejection tu datang dari chief editor. Sebelum uh, reject yang kita cuba elak adalah reject sebelum reviewer. Dia boleh reject tau. Dia consider chief editor boleh reject sebelum hantar dekat reviewer buang masa je kita hantar kat reviewer kalau dah tahu benda tu akan reject. Jadi kita akan reject awal-awal. Ha, jadi you, kita nak lepaskan stage dekat chief editor dulu. Jadi chief editor tengok, dia tengok dekat tajuk, abstract, keyword dan reference. Empat tu je dia tengok. Eh, dekat tajuk, dekat abstract, dekat keyword dan juga reference. Dia tengok reference kan? Eh, macam mana dia boleh cari jenis kita? Satu citation pun tak ada site jenis kita, macam mana dia boleh hantar kat kita? Ah ha, rejectlah. Dia sebab nak cari kesesuaian. Salah satu sesuai tu adalah pada referen iaitu citation. You kena cite jurnal tu. At least satu. Satu tak kuat lah. Kalau dua lagi baik pada satu. Tiga lagi baik pada dua kan. Empat lagi baik pada tiga. Macam itulah calculation dia. Tapi langsung tak ada cite. Ha, itu memang kena dicat. Kalau saya jadi chief editor pun memang kita banyak-banyak orang hantar beratus-ratus beribu. So nak layan seorang yang tak cite kita ni kita ke IV kita beritahu dia duka cita je lah jadi dalam kes ni kena tengok kualiti dekat bagian reference sebab ramai yang tak ambil port dekat reference tapi sebenarnya citation dengan reference sangat penting. Lagi-lagi jurnal yang top ni nak tengok siapa kita cite. Siapa orang yang kita cite? Satu. Jurnal apa yang kita cite? Dua. Dan juga tiga tengok dari segi tahun sebab nak tengok recently. yang keempat adalah kualiti jurnal adalah maksudnya kalau you nak hantar jurnal ekonomi dekat Emerald, contohlah you nak hantar jurnal ekonomi A dekat Emerald, you kena cite uh, general economy A tu. You kena cite maksudnya nak hantar dekat Emerald ke, contohlah katalah saya nak hantar ke Emerald. Bukanlah saya kata, itulah tips dia kan? Tak, saya cuma nak beritahu, itu potential. Kalau you nak hantar ke Emerald, most you punya reference dekat Emerald. Jadi itu yang saya guide kat student saya, dia nak buat paper kan? Okay, you nak hantar ni, kita hantar ke Emerald. Cari bahan ke Emerald je, dan lain tak payah cari. Jadi, penuhlah reference student saya tu nak hantar dekat Emerald, penuh rujukan tu dekat Emerald je kat reference. Yang tu yang publisher boleh tengok, dia senyum. Oh bagus budak ni. Penuh citation tu dekat Emerald je. Itu salah satu trick je lah. Kalau you nak hantar dekat Taylor, mostly reference adalah banyak dekat Taylor. Kalau nak hantar dekat Indesign, banyaknya reference kita dekat Indesign tu je sebenarnya. Kalau tanya saya, yang tip kedai kopi tu lah. Bro nak hantar mana? Nak hantar kat Emerald. Ha, gunakan advanced search Emerald je. Cari bahan kat situ je. Tak, memang you dah buat draft. Okay, kan nak, nak update 5 tahun terkini kan? Yang 5 tahun terkini tu pakai kat dekat dalam emerald tu. Journal tu sendiri dan journal dalam emerald tu sendiri. Itu je. Ha, sebab benda tu yang nak lepas first screen daripada chief editor. Chief editor tengok tu je. Kalau you tak side journal tu, you nak hantar ke Emerald, satu pun dekat Emerald pun tak ada journal, journal uh, dekat Emerald, apa, Emer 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 Emerald, dia akan, dia akan reject lah. Okay, ini bukan apa eh. Maksudnya kita kan semua pesarah. You all dah biasa tulis artikel. Ni cuma nak custom sikit-sikit je. Sebelum nak submit tu, oh kita kena bercek balik lah kita punya tajuk ni. Mesh dengan nama jurnal. Banyak kau orang view. Ni tajuk ni tak ada siapa pun side. Ha, kan? Jadi, kita jangan kita jangan submit artikel yang memang chief editor akan tolak mentah-mentahlah bukan pasal kualiti kualiti penulisan kita mungkin tip top kita dah check english semua orang dah check bagus tapi tidak ada permintaan macam kita lah kan jual jual barang Eh, nak jual barang, mesti nak cari orang nak beli. Memanglah barang tu cantik, mulik dan sebagainya. Tapi kalau kita fikir balik, kalau kita beli produk ni, lepas tu kita nak jual, ada kan nak beli. Ha, jadi kita tak, tak boleh fikir macam tu kan. Contoh saya suka satu barang tu. Sebab tu barang saya suka. Takkan barang yang saya suka saya nak beli. Kan saya nak jual balik, ada orang nak beli ke? baik, baik saya beli benda yang orang nak beli. Ha, kan? Orang nak berniaga ni jangan fikir pasal dia, fikir pasal orang. Kalau nak nak jual barang, dia fikir orang nak apa, baru kita jual yang tu. Jadi dalam kes ni sama lah publisher. Dia akan terbit mana yang orang nak baca. Okey. Kita kita dapat kita dapat maklumat katalah kita ini buat perkongsian dapatlah perkongsian ilmu hari ini dapat maklumat. Jadi publisher dapat maklumat kat mana? Publisher dapat maklumat dekat library. Dia apa pilah kontak library kan ada person in charge dia ada marketing dia kan. So universiti duk kita bayar juta-juta dengan depa ni. Jadi apa yang apa yang apa yang uh, consider yang kita dapat maklumat dari library? Kita akan intai kat library. Cuba check dekat UPSI, artikel mana yang banyak view, mana yang banyak download, banyak citation, bagilah top 20. Ah, ha, dia pun bagilah senarai top 20. Kita pun balik. Hai, top 20 ni lah yang kena kita tahu. Yang pertama, oh, kebanyakan yang top ni, kebanyakan ni ada instrumen kat belakang. Kan perasan tak kalau uh, artikel jurnal ada belakang tu ada soal sidik, ada soalan interview, ada buat checklist. Oh, jadi dekat opsi ni artikel-artikel yang ada pendek paling tinggi orang nak side. Jadi tahu, jadi Emerald tahu. Okey, mana-mana orang hantar yang ada ada instrumen kat belakang, kita tak boleh reject. Sebab UPSI memang nak tu. UPSI pun request. Lepas ni kalau produce artikel, produce artikel yang yang base 20 artikel ni lah, bercirikan 20 artikel ni. Ah, okey, dia pun dah tahu. Jadi Emerald pun pergi dekat universiti lain. Sama juga. Okey, universiti lain dia tengok, contohlah kalau student degree ramai lah. UPSI pun degree ramai kan. Ni apa pasal artikel macam ni baru kita sedar Okey, kat UPSI student degree ramai. Jadi student degree dia tak faham baca method dengan analisis. So dia faham baca paper review. Oh, sebab tu publisher kata, "Oh, bagus eh lah, paper concept dengan paper review." Sebab tu Emerald sekarang suka paper concept. Sebab dia tengok dekat universiti kat UPSI ni yang paling banyak download adalah paper concept. Lagi-lagi konsep ada apa? Yang banyak gambar. Ha, kan student kan nak banyak macam kita lah. Assignment 20 muka surat. Ha, separuh tu gambar je letak. Gambar diagram lah. Gambar apa macam-macam lah kan. Jadi kita punya tulis artikel tak boleh lah plain sebab kita dah check 20 orang 20 artikel yang banyak download ni mencirikan mesti ada table, mesti ada figure. Ha, jadi apa dia dia buat study kan. Kita pun kita fakulti management bab-bab ni kita terror lah sikit kan. Jadi kita pun investigate. Jadi apa lagi kita check. Ha, jadi banyak benda-benda yang yang kalau tanya saya di situlah uh, publisher dapat maklumat. Publisher dapat maklumat pada library sebab library lah sumber kewangan dia yang utama. Library UPSI bayar sejuta, UKM bayar sejuta, UM bayar sejuta. Jadi dia, dia kena jaga klien dia, klien nak apa. Jadi bila klien nak apa, so dia orang dah ada dah aim artikel yang macam mana nak. Jadi kita ni nak submit, kita kena tahu lah artikel apa yang kita nak submit. Ha, ini urusan, gila ha, bila kita duduk fakulti management, kita faham lah benda ni kan. Urusan permintaan dan penawaran. Ha, betul kita satu side kalau tanya saya kita memang ada ada prinsip lah kan contoh kita nak menyampaikan ilmu betul tapi dalam konsep sekarang ni kita nak menerbitkan artikel ha, kalau kitalah penerbit kita lah uh, chief editor kita lah penerbit kita buatlah sesuka hati kita tapi masalahnya kita nak tu, bagi artikel dekat orang lain dan orang lain tu nak terima jadi kita kena tahulah orang tu nak apa ha, jadi case ni macam tulah ha, tu sikit trick lah eh, yang nombor 8 ni Okey, perhatikan teknik and outline. Ha, ini memang saya tengok lah. Tajuk dia pendek ke panjang. Kalau tajuk dia pendek. Contoh kan, orang barat ni tesis pun tiga patah perkataan je. Kita kalau tesis mesti kata piramid apa piramid terbalik kita kan. Kita Dia kalau tajuk tesis kat luar negara tak cerita piramid terbalik. Satu lain je. Tiga patah perkataan, empat patah perkataan. Ha, jadi kita kat Malaysia ni tajuk panjang. Jadi kalau nak hantar kat international, satu cuba tengok tajuk dia. Kalau tajuk dia satu line, satu line dah. Okey, ada orang tanya, okey nak hantar kat journal ni, okey kita nak hantar kat journal dia ni, journal A ni, tajuk dia macam mana kan? Eh? Kita kena check dalam tu pendek ke panjang. Ha, jadi kita dapat lebih kurang macam min max lah So yang paling pendek 3 patah perkataan Yang paling banyak 10 patah perkataan So make sure tajuk kita dalam range 3 hingga 10 patah perkataan Kita nak betul menyiasat nah, Sekarang ni bagian menyiasat Okay, kita nak hantar tajuk. Cuba tengok dekat yang setahun dekat jurnal tu. Okay, dia ada sebut tak nama country. Ada sengaja jurnal pantang dia tulis in Malaysia. Dia tak nak sebut nama country. So jurnal ni tak ada mention dah pasal country. Ha, jadi kita pun jangan letak country ya. Jangan boleh Perak -ber Malaysia dengan tulis. Sebab jurnal ni tak mau letak nama country. Yang ketiga cuba tengok cara writing tu orang kuali ke orang kuanti. Biasanya kalau kalau jurnal tu kalau chief editor dia orang kuali dia memang buyer sikit kuali. So dia suka artikel kuali. Jadi kalau tengok tajuk dia ada main uh, tanda soal, banyak contohlah tajuk pendek tanda soal. Jadi kita tahu okey chief editor ni mesti orang kuali. Jadi mungkin orang kuali dia nak terima 12 artikel 10 kuali uh, ha, dua kuanti. Kalau saya, saya tak hantar kat situ lah. Kalau saya tengok topik ni, saya buat kuanti contohnya. Kalau tengok tajuk kuali, saya tak hantar lah. Sebab saya tahu kat situ memang ada sikit orang kata interest, chief editor punya interest. So, meminimumkan chances saya, saya, saya tak hantar kat situ. Okay, penulis. Sama juga orang tanya, kat jurnal ni berapa banyak penulis dia kan? Orang kata tengok dekat author oh, guideline, betul. Tapi lebih tepat sekali tengok praktis dia. Tengok kat jurnal tu dalam setahun ke dua tahun, cuba tengok min max dia. So, kita dalam dalam range. So tengok juga jadual raja. Saya memang macam tu. Okay, saya lebih kepada cari jurnal dulu baru submit artikel. So tengok jurnal ni. Best lah jurnal ni simple. Simple je. Memang analisis pun pakai calculator, pakai excel je. Pakai pakai deskriptif je. Tak payah pakai hipotesis pun tak payah. Tapi kita tahu okey ni cara dia. Gambar kena banyak, presentation kena banyak. So kena buat table analisis macam ni. Jadi kita ikut. Kita belajar tekak. Kalau tanya saya jurnal memang kena tekak. Belajar tekap je, ikut je. Jurnal tu dia ada stand namanya jurnal tu ada standard. Macam kita lah nak fulfill MQA, nak fulfill dekat Sirim kan kita tekap. Ikut je semua sama kan. Kena sama, kena sama, kena sama, kena sama. Padahal beza dia sikit je. Sebesar benang je beza dia. Oh, auditor kata salah. Ha, jadi penat kita layan auditor ni kan. Jadi sebenarnya jurnal pun ada standard dia. Jadi kalau tanya saya abstract pun, saya tak pernah buat terus. Saya copy je abstract dia, ambil je lebih kurang macam tajuk saya tu, ambil je abstract tu, saya paste. Lepas tu saya ubah dengan content saya, tu je. Saya tak pernah buat abstract, saya terus buat sendiri. Tak, saya guna hantar jenis A, copy je abstract tu, lepas tu saya buat abstract saya. Ikut je, kalau dia tujuh line, tujuh line lah. Tujuh ayat, tujuh ayat lah. Saya ikut je, tekap. Ha, kalau katakan dia buat introduction, dua perenggan, dua perenggan lah yang saya buat. Ha, jadi saya memang belajar tekap dalam nak hantar jurnal ni sebab kita tahu jurnal adalah standard. Kita tahu jurnal adalah standard. So kita jangan terkeluar daripada standard. Macam saya tak berapa -apa nak pandai sangat jadi saya ikut cara tekap. Apa dia buat, teknik apa dia produce, saya buat. Ha, saya bu okay, Jurnal bukan inovasi. Ada orang kata inovasi. Tak. Jurnal bukan inovasi. Kita nak buat keunikan kita sendiri. Tak boleh. Jurnal ada standard dia. Ha, kalau nak buat inovasi, platform lain lah. Jurnal bukan platform untuk buat innovation lah. Ha, kan? So tengok lagi lah. Jadual, rajah, dia punya uh, tahun, dia punya uh, author citation. Okay contohlah yang biasa kita orang Malaysia buat silap. Iaitu muka surat depan itu bagian introduction. Kita dia kan introduction ada kaitan dengan research background. Dan tak tahulah mungkin ada setengah orang buat research background suka site yang lama. Nah, itu pantang jugalah. Kalau boleh muka surat pertama tidak ada citation yang lama. Okay, bolehlah lama tengah-tengah tu. Tapi minggu serat pertama tu, buatlah citation 2021. 2022 pun dah ada. boleh start 2022. Supaya first impression, first page tu nampak tu. Okay, first page tu ada pantang larang dia lah. Eh, tengoklah kalau abstract tu panjang, mungkin minggu serat kedua juga termasuk. Jadi minggu serat pertama dan minggu serat kedua tu kena cerminkan dua. Pertama kena cerminkan worldwide. Supaya artikel ni boleh dibaca oleh semua warga dunia. Yang kedua adalah terkini. Citation benda yang baru. Jaga yang tu je. Ha, kalau boleh jaga nombor tiga adalah Orang kenal lah, okay, ni bidang ekonomi management, kita tahu lah ada beberapa nama besar. So ada nama besar dalam tu. Muka serat pertama ada site nama besar. Ada site nama uh, kita panggil gurus, otai dalam bidang, citation tu baru dan menggambarkan worldwide. Sebab itu nak dapatkan demand yang besar. Jadi kalau tengok first page, okay, katakan tajuk nampak cantik lah, tak nampak perak kan. Tapi tengok first page dah nampak Tanjung Malim, um, perak, lepas tu dah nampak citation lama, Lepas tu, bincang tak nampak worldwide. Lepas tu, citation pun orang yang dia tak kenal. Itu pun punca. Itu pun punca artikel tu kena reject di peringkat saringan yang terawal. Ha, saringan pertama lah. Ha. Bilangan rujukan apa ramai orang nak tanya ni. Berapa minimum, berapa minimum? Jawapan saya cuma satu je. Nak Han, hantar journal mana? Journal A. Check dalam setahun dapatkan min max. So you dalam range. Itu je tip saya. Saya tak ada kata, oh journal ni kena satu muka surat, kedua muka surat, surat. Jawapan tu tak accurate. Jawapan yang baik adalah kita kena tengok investigate dekat jurnal tu lebih kurang kadahlah kita congak ke congak page ke ke nak kira satu-satu ke kita dapatkan range so kita berada dalam range itu je tips dia dia bukan uh, orang kata oh tips saya nak lepas dekat jurnal ni kita kena ada 30 referen ah tak boleh lah uh, kita tak boleh cakap macam itulah kan jadi uh, kalau kita kita lebih kita ambil pendekatan accurate lah kalau tanya saya kalau nak tulis artikel ni memang teknik dia teknik kuantitatif lah objectively Nanta uh, jurnal ni kena bersifat objectively. Dia tak boleh kautim, dia tak boleh subjektif lah. Tak apa kot, boleh kot. Uh, boleh kot, pertimbangkan lah. So, kita tak ada ayat pertimbangkan lah. Excuse, nego-nego ni tak ada. So, term dia lah objectively. Standard. Jadi, kita kena ikut spec dia. Ha, uh, jurnal ni ada spec. Jadi, kena ikut spec dia. Kalau kata kita tak ikut spec, kalau dalam industri kita panggil defect. So, defect kita reject lah. Uh, saya tak ikut spec ni, dapat defect. Produk tu defect. So, defect tu maksudnya reject. Ha, uh, jurnal, consider dia macam tu. Ha, kan? Jadi macam macam saya mengambillah pengalaman kerja dekat kilang Macam lah saya buat artikel okay, Kalau abstrak dia macam ni, kita ikutlah Ni rumah dia kan, dia tuan rumah Kita ikutlah cara tuan rumah Tak beradab lah kita nak masuk rumah orang Kita buat cara abstrak kita sendiri Nak masuk rumah orang, cara tulis artikel Buat cara macam kita Tak boleh eh, lalang tengok persembahan ni Tengok semua, tengok tulisannya lah satu perenggan Rasa-rasanya dia punya satu perenggan padu yang amat Macam tak boleh belah, tak payah lah. Saya tengok kemampuan diri saya. Saya penulisan satu perenggan saya macam mana. Macam mana saya kupas satu perenggan saya. Macam mana saya berbincangkan fakta-fakta dan citation. Kualiti penulisan saya. Setiap manusia ada kualiti penulisan dia lah. Sekarang lah. Benda tu kita boleh belajar kan. Tapi capability kita sekarang. Kalau kita ni mungkin tulis mendata. Mendata tu apa? A kata apa. B kata apa. C kata apa. Oleh yang demikian. Itu ha, mendata betul. Dah ujung-ujung baru nak simpulkan. Maksudnya kita boleh sama. US confirm tak samalah. Ha, kita boleh tengoklah kat jurnal mana yang boleh terima cara penulisan macam tu. Itu yang yang last sekali. Kalau tanya saya, kalau semua dah fulfill, last sekali yang bezakan you dapat kata dapat cara penulisan seperenggan. Ha, sebab tu kena belajar teknik belajar penulisan seperenggan ni kadang-kadang kita kena belajar. Okay, eh, Nak hantar kat jurnal tu, saya tengok. Okey, oh, okay, aku nak hantar jurnal ni, kena belajar style dia penulisan seperenggan ni macam ni. Ha, kena ikut. Citation tak ada masalah tau. You nak site Wikipedia ke, nak site Suakabar ke, website boleh. Itu benda yang kita kena tahu lah. Saya ada pengalaman, saya tengok rupanya Q1 ni nak site Wikipedia pun boleh. And nak, nak guna kamus pun boleh. Suat pun boleh. Kita pantang orang Malaysia pakai suat khabar kan. Dia pun pakai suat khabar elok je. So dia, orang luar negara kritik Malaysia pakai suat khabar je. Sebab so, suat Malaysia kita teruk kan. Uh, Malaysia ni front page pun dah teruk dah. Jadi orang kritik Malaysia ni teruk tu teruk, teruk, teruk ni sebab dia refer suat Malaysia je. Orang luar refer suat Kita tak boleh refer suat khabar. Jadi macam pelik lah. Jadi kalau tanya saya sebab tu, kalau tanya saya lah personally, saya tak setuju surat khabar Malaysia macam ni lah kan. Surat khabar kita kan front page kan Boleh tak elok kat muka surat depan kan. Jadi orang barat kritik Malaysia dari segi Malaysia ni tak okey tu. Malaysia dia kata mana you tahu Malaysia teruk? Saya baca surat khabar Malaysia. Ha, surat khabar Malaysia sendiri yang cakap Malaysia scan scan scan. Jadi Ha, kalau kita tengok luar negara, jaranglah surat khabar tu ada juga negatif kan Tapi sekurang-kurangnya dia ada nationality lah uh, ha, Surat khabar, cerita yang baik-baik tentang kat Malaysia kan ha, Jadi Malaysia nak capai tu ke Malaysia nak capai ni ke capai ni Supaya worldwide tengok Malaysia ni tenang, aman, nyaman kan Ah ha, Tu cerita lain lah kan Tapi dalam kes ni, kita kena bedah lah ha, Maksudnya kita kena tengok artikel tu sifat dia macam mana baru kita produce Ini contohlah kalau you, you dah ada draft, sebelum nak submit, kita custom ha, Kita kah? custom Okay. Jenis artikel. Ini pun tengok juga. Saya hantar paper konsep kena reject. Dah siasat belum? Siasat tu macam mana? Yelah kita nak hantar kat jenis A tu. Jenis A tu banyak ke terima paper konsep. Kita check dalam setahun tu. Cuma ada 2-3 artikel je yang boleh terima artikel konsep. Daripada 100 lebih, cuma 2-3 je paper konsep tak payah hantar lah. Tapi kalau paper concept tu setiap keluaran, setiap keluaran tu ada aja dua tiga paper concept, paper literature, paper general literature ni, paper short communication ni ada. Jadi kita boleh hantar lah. itu ha, konsep dia kadang-kadang investigate tu sangat penting lah. sebab tu kalau nansai ni intai-intai je hari ni boring-boring kan. Ikut dalam bidang ni saja pergi tengok jurnal ni. Oh, jurnal ni sungguh-sungguh semua kena ada kena ada data ni. Ha, jadi kita pun tak lah buku kita. Okay, jurnal ni kalau nak hantar paper concept tak boleh. Ha, ya. Boleh pula malam-malam sambil-sambil relax tu, buka lagi satu jurnal. Eh baguslah jurnal ni. Apa sah dia tiga muka surat je? Eh, banyak sangat tiga dua muka surat rupanya dia banyak short communication. So best ni kita hantar jurnal ni. Ha, dia nak data, dia nak data tapi data tu pendek je tiga muka surat. Macam orang ekonomi sesuai lah. You have you have the data tapi you mungkin kita ada masalah dekat literature review di tu dia panjang-panjang kan. Ha, jadi sesuai hantar short communication lah. Ha, jadi kita kat sini kita tengoklah kekuatan mana yang kita nak kena buat lah. Tapi saya tengok macam short communication banyak yang saya kena belajar short communication adalah padu sangatlah satu perenggan dia. Jadi penulisan orang kata satu perenggan tu padat dengan sintesis dengan fact dengan apa. Jadi kita banyak pusing, orang Malaysia banyak pasif, pusing-pusing pusing-pusing kan. Lagi-lagi orang Malaysia dia banyak koma. Ha, banyak koma kan. Kadang, -kadang satu perenggan kita ni kadang, -kadang satu perenggan 8 line tu baru jumpa satu titik. Kalau kalau kita tengok ayat dia tu, kadang-kadang satu perenggan tu dua ayat je. Saya silap dua ayat tu dua baris. Ah ha, kita bergaul kepala. Oh ma'ai, satu perenggan dia dua baris. Perenggan kita, satu, lapan baris. Ha, jadi, consider dia kita masuk rumah dia. Rumah dia tak nak baris banyak-banyak. Satu perenggan uh, dua hingga empat baris je. Jadi, pun kita ikut. Tak perlulah style kita. Half page tu kita boleh jumpa satu perenggan, next perenggan. Kita tak boleh amalkan cara kita penulisan perenggan kita dengan dekat jurnal tu. Ha, yang tu benda yang susah. Ah uh, yang part yang last sekali dah kalau saya check studio punya part. Semua part dah settle, satu part yang paling kritikal. Cuba tengok penulisan perenggan dia, student saya tu uh, dengan yang artikel jurnal dia nak hantar. Ah uh, baru dah ada pening. Oh susah lah. Kena belajarlah, belajar, belajar tekap belajar. belajar teknik tu, ikut jurnal tu, uh, kemudian kita ikut cara tu. Uh, nanti lama-lama pandailah. Ah uh, kan, benda tu. Ah uh, kan. Jadi part tu yang kalau saya selaku supervisor part tu lah paling penat. Uh, part kita lah nak semak penulisan seperenggan ni kan kenapa cara macam ni betul kan kan jadi kita benda-benda teknikal tak nak lah nak, nak pilih jurnal nak buat citation apa tu kita dah ajar dah macam nilah contoh slide kan tapi yang benda yang nak check satu peringkat satu peringkat tu supervisor penat lah, nak kena check ha, jadi kita bulat ni ayat direct ni ni reporting ha, jurnal bukan reporting ni kena discuss so mana discussion so mana yang you synthesize ha, mana analyze analyze tak ada pun ha, jadi kita komen benda tu lah. Kenapa? Sebab you nak hantar jurnal ni. Kalau you nak hantar jenis lain, style lain lah. Jadi perwatakan saya kadang-kadang student saya pun tak faham. Kenapa watak saya berbeza? Ada masa saya uh, santai, ada masa saya kritis. Jawapan saya senang sebab saya custom. You nak hantar general A kan? Style jenis A macam ni. Kalau jenis B macam tu. Ha, jadi dia tak sama. Ha, bukanlah kena pukul rata sebab tu orang jadi penilai ni kadang-kadang kena tengok tempat ha, nak menilai menilai grant FIGS kena ada cara dia sebab game dia macam ni nak hantar kat jenis A cara dia macam tu sebab game dia macam tu nak hantar jenis B macam ni jadi tak tak semua sama lah eh, tak semua sama eh? Okay baca sekurang-kurangnya dua artikel lah ni kena sebut lah eh? sebab saya rasa kalau tak you tak download pun nak main terus hantar je at least kalau kita nak hantar kat jenis tu at least kita ambil lah dua tajuk yang lebih kurang macam tajuk kita tu download lah print lah ha, kat situ lah kita nak belajar cara penulisan satu pemilihan ayat Uh, apa cara citation dan sebagainya lah. Jadi uh, continuity lah nombor nombor 10 dengan nombor nombor 9 nombor 9 jadi nombor 9 nombor 10 dengan nombor 11 ni continuity lah. Maksudnya kita betul-betul nak siasat jenis ni mampu tak cara ayat aktif pasif saya cakap tadi kan perenggan pendek cara penulisan seperenggan analisis sintesis kritik rumusan kena tengok lah. Bukanlah kata kita tak boleh hantar jenis tu. Kalau tanya saya, okay, saya boleh hantar jenis Q1. Kenapa aku boleh hantar tu? Dia buat cara reporting. Orang Malaysia ni, dia kita champion dekat reporting. Loh. Sebab kita memang kalau nak site, banyak pun tak ada masalah. Kita suka site ramai orang tapi cara kita reporting side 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 ah ha, kan kalau luar negara dia tak banyak dia side dua orang je dia discuss okey uh, menunjukkan satu kajian terbaru di Malaysia study benda ni namun dekat UK berlainan disebabkan politik yang berbeza antara UK dan Malaysia menyebabkan okey dan Malaysia baru release RMK 12 ini menunjukkan pada uh, pada tahun 2020 dan 2011 Malaysia unstable because RMK 12 belum produce jadi dia orang kritik Orang kritik Malaysia ni ah, baru nak okey. Sebelum ni tak okey sebab RMK 12 tak keluar lagi. So dia kritik because of political peoples. Dia orang study tau orang Malaysia ni, orang luar negara kalau kritik Malaysia ni, dia, dia study pemimpin kita background education dia. Dia kata orang Malaysia uh, bad decision because the leader tu education dia low. Dia kritik entam-entam kau-kau nya. Kita mak ai eh, orang barat ni kalau kritik kau-kau dia ditibai orang terus bukan tipai negara. Individu boleh entam Jadi kita ni nak tulis kat jurnal US boleh ke kita nak tulis situ? Alamak, kita ni biasa kritik kritik paper on paper kan. jadi ke, kualiti kita punya penulisan tu tengok tempat yang kesesuaian lah. Pada pandangan saya, ada setengah jurnal tu saya tengok, ush. contohlah kan, saya tak adalah gajah sangat. Kalau saya nantai jurnal tu, dia punya kritik annual report tu, Oh, oh, dia kritik annual report Malaysia kau kat biasalah Malaysia ni memang kena kira kritik annual report lah. Annual report kita tak tak lengkap, tak standard, ada banyak missing. tu biasa kalau cerita pasal annual report Malaysia punya kritik yang tu kan so kitanya tak stable kalau kalau saya pun pening saya buat dot trade dulu <laughs> kalau buat assignment saya ingat lagi saya ambil paper management accounting paper dot trade so kena kritik anu uh, report tu kan jenuh saya tak boleh finalize sebab data tak cukup anu report ni data tak ada yang ni data ni tak ada yang ni data ni tak ada tapi kalau dia tunjuk kat UK sama saya tengok mai anu report dekat UK dia punya kewangan tu sama je antara satu company ke satu company lepas tu dia boleh analyze uh, strength dengan weaknesses satu company tu lebih baik Dekat Malaysia ni kadang-kadang bergantung kepada siapa dia punya internal dengan external auditor ha, yeah. Sebab biasanya kalau company ni memang dia kau-kau, dia, dia ambil internal Dia beza dengan kita kat Malaysia, ha, kita auditor cari salah Dia auditor orang yang strategize, orang yang cari solution ha, Itu auditor dia, ok kita bagus kena buat macam ni, kena bagus macam ni ha, Kita auditor Malaysia, kita mungkinlah lebih ke arah Oh ni salah, ni salah, ni salah, ni salah, ni salah kan ha, yeah. Ha, Contoh lah kan, dalam kes ni kita nak kena tahu bahawa Macam mana cara penulisan tu lah nak cerita je lah kan Santai-santai je kita kan Alright, uh, ha, yang ni nak cerita lah pasal Kita mungkin nak bincang nombor 12 ni Cerita bayar dengan tak bayar lah Okay, saya suka yang yang nombor 2 ni sebenarnya uh, ha, Dah lah dia open access Open access maksudnya orang negara susah, orang negara perang Orang negara yang kita kata mundur kan dari segi kewangan So dia tak adalah boleh access, dia tak boleh langgan Emerald Mana cukup duit nak langgan Emerald jadi cukup ada internet, ada wifi, dia dah boleh download. Jadi nombor dua ni yang paling terbaik. Open access, so kita pun, dia nak access pun tak ada bayaran. Kita nak submit artikel jurnal pun tak ada bayaran. So nombor dua ni pilihan saya lah. Jadi atas tu standard lah. Kebanyakan 90% lebih kurang, open access kena ada bayaran. Jadi kita lah yang nak submit ni. Kita yang nak submit ni kena ada bayaran. Orang yang nak download free lah. Tapi kita nak submit kena bayar. Yang kedua ni kita hantar yang open access tapi tak ada bayaran. Itu paling best lah. Okay. Subscription. Ha, ah, ni standard. Ha, ah, ni standard yang bagi orang kalau hantar jurnal kat top publisher dia tak ada bayaran. Ah, subscribe ni standard lah. Yang nombor empat ni tak jauh lah. Dah lah subscribe. Benda bukan open access. Maksudnya kalau orang nak langgan kena ada username password lah. Lepas tu kita nak hantar kena ada bayaran. Ha, ah, ni tak jauh lah. Nombor empat ni kira macam uh, berlawanan dengan nombor dua lah. Kalau katanya saya, nombor dua yang paling terbaik, yang nombor empat ni yang paling saya cuba elak lah. Okay, nombor lima tu, ah ha, ini amalan sekarang. Dia bagi dua option. Okay, nak open access ke, nak subscription. Ha, kalau tak nak bayar, pilihlah subscription. Kalau nak bayar, pakai open access. Sekarang ni trend nombor, nombor lima ni. Ha, sekarang trend ni nombor nombor lima ni. Kalau tanya saya, sekarang ni saya lebih kebanyak je kat nombor lima ni lah. Sebab dah banyak jurnal ke sini dah sekarang ni. Dia ada option. Jadi saya pilih dan subscription lah. Ha, ini yang kebanyakan sekarang lah. Ha, tapi kalau ikutkan tradisional, yang conventional, yang sebelum ni memang satu hingga satu hingga empat ni lah. Ha, okay. So kalau tanya saya, kalau dapat nombor dua ni, biasa nombor dua ni ada. Ada dekat sign direct. So dia ada jenis yang open access tapi tak ada bayaran. Ha, contohnya, contohlah Sultan Arab Saudi yang payung. Ha, dia sponsor dan sebagainya. Biasa saya tengok lah mana jenis-jenis yang open access tak ada bayaran ni biasanya ada body atau associate. Yang macam mungkin lah ada persatuan professional body tu dia memang alliance dengan satu jurnal ni jadi uh, dia dia tak tak perlu bayarlah. Ah uh, tapi dia adalah uh, adalah dia strategize dengan dengan contohlah macam bot kita ada TSN kan, Technologies. So Technologies ada calling dengan satu jurnal dekat dekat Malaysia ni adik uh, supaya jurnal tu di open access kan dan tak ada bayaran. Tapi dengan syarat nanti kalau siapa-siapa Technologies orang Malaysia hantar, you kena terima paper kat sinilah. Adalah dia punya orang kata apa? Uh, mutual understanding dia lah, eh. Okay, rujuk, download dan ikut garis panduan. Ini tak payah sebut lah kan. Jadi kita pun faham lah kan. Jangan lupa kan. Pergi kat garis panduan mungkin ada benda-benda yang yang ialah cara APA dia, ada etika, dia, jumlah perkataan, gambar, kalau letak color kena bayar. Kita tak pernah tahu. Tak tak tak, tak, tak baca tu kat line. Sekali letak gambar. Rupanya gambar boleh letak. Tapi kalau letak gambar, ada color kena bayar. Jadi kita kena tengok lah. Ini garis panduan kena tengok. FAQ. FAQ ni best sikit. Saya suka FAQ sebab Kadang-kadang auto guideline ni dia flat je. Dia. dia punya dia punya standard tu command dia standard je. Jadi nak tahu lebih detail soalan-soalan lazim kebanyakan masalah yang wujud, pertanyaan-pertanyaan yang kerap orang tanya. Jadi management general ni dah buat FAQ. Sebab tu saya suka juga kita ni buat FAQ sebenarnya. Kalau kita buat conference, dia tak tahu dekat FPE tu orang apa mengurus journal tak tahu benda yang sama tu buat FAQ je. Ha, jadi kita pun biasa masalah dekat auditor kan Masalah file major ke file audit ke Asal-asal berulang benda yang sama je kita buat FAQ Jadi semua persyarah, persyarah baru ke Persyarah-persyarah lama macam saya selalu lupa ni ha, Jadi kalau ada FAQ ni senang lah kita tahu ha, Kalau nak hantar ni apa nak kena buat Jadi step by step tu dah ada lah Kalau tidak tukar KJ benda sama lagi Tukar ni orang benda sama lagi Jadi kalau tanya saya FAQ antara benda yang strategic dalam management lah kalau kalau dekat industri kita nak kurangkan masalah counter lah maksudnya kurangkan staff ha, di counter customer service tu ha, jadi kita buat FAQ. Jadi saya tengok FAQ ni menarik lah. Ha, dan saya pun dah jumpa dah orang buat thesis develop FAQ. Ha, maksudnya buat PhD pun boleh develop FAQ je. Macam orang develop module, develop guideline kan. Dia buat PhD develop FAQ. Ha, bukan senang nak buat FAQ kena buat interview bagailah lah kan. Jadi ok kena download FAQ. Uh, senarai semak checklist. Ha, kadang-kadang jenis ni ada ada yang tak ada lah. Sama dengan FAQ lah, yang ni wajib Garis outer guideline ni, kalau jurnal tu tak ada uh, outer guideline ha, Bukan bukan scopus lah Syarat nak kena ada scopus, kena ada garis panduan Okay, scopus dah cakap dah Digalakkan semua jurnal index scopus menyediakan FAQ ha, Ini ni galakkan, yang ni wajib ha, Ini galakkan, sama juga dengan checklist So checklist kadang-kadang dia dalam dalam uh, auto guideline. Ada setengah jurnal dah ambil inisiatif dia keluarkan sebagai checklist. Tapi banyak jurnal checklist tu dalam kan kita hantar artikel dalam sistem. So uh, sistem tu dah ada checklist dalam tu. Uh, and, jadi kena ambil tahu lah. Jadi bila kita tengok checklist kita tahu lah apa benda yang kena ready sebelum kita nak submit. So kena tahu lah apa ikut susunan dia. Contohlah yang banyak yang kita kantor kan. Bila kita nak submit, bila nak submit, oh dia minta kita cadangkan empat nama reviewer Alamak. Itu ah, yang kita tak, kita sangkut nak submit tu. Ah, jadi kita pun carilah uh, empat reviewer. Kalau saya, saya tak memilih orang. Siapa yang saya side tu, ah, dia orang lah reviewer. Saya tak fikir kalau dia tu, dia tu uh, ke, straight ke, saya tak fikir. Siapa yang saya side, dia lah jadi penilaian saya. Okay, tu saya biasa saya buat. Okay, kemudian kadang-kadang antara jenis ni, kadang-kadang dia suruh asing file. Satu file dekat nama author saja, Satu file kat content. Satu file untuk jadual. Satu file untuk rajah. Kita ni kena sedia satu file je bila nak submit. Alamak, uh, kena pecah file je. Uh, tu yang kata kita kena tengok riki-riki uh, sistem tu dulu sebelum kita submit. Supaya kita prepare. Oh nak submit journal ni. Uh, macam kita nak, uh, nak hantar FIGS lah kan. Siapa yang first, first time nak FIGS. Uh, due sebelah malam. Lepas isyak bawa kita nak submit. Tak dan dah lah. Slow semua trafik tengah laju. Oh nak kena nak kena buat flowchart ke? Flowchart pula tak ada. Oh nak kena invite kawan-kawan kena apa? Kena setuju, kena admit. Alamak dia pun dah tidur oh, time ni ha, jadi semua ha, jadi, benda macam tu lah Maksud uh, untuk jurnal ni kita guna sistem So bila kena sistem kena alert apa yang sistem tu nak ha, Bukanlah kata benda tu kalau kata kita ni buat kerja Memang orang kata ada orang kata time safety tu okey lah ha, Kita ni suka buat last minute tu lah ha, katakan special issue tu Kena submit malam ni 10.59 malam Jadi kita tak biasa dengan sistem tu ha, jadi tak boleh submit ha, kan dan lain kan okay, sekarang ni boleh kita pergi pada tajuk uh, Okay sebelum pergi pada tajuk ni ikut ada soalan? Ada soalan tak nak tanya? Kita habis pukul berapa eh Fikli? Uh, kalau, kalau ikutkan saya ni pukul 12 lah paling lewat Paling lewat pukul 12, 12. sepanjang solat okay. Jumaat Haa uh, kan? Santai-santai uh, uh. uh, je kalau rasakan dah 11.45 dah cukup-cukup lah Saya punya pendekatan macam ni lah uh, Saya punya pendekatan sebab kita ni nak buat coaching Jadi uh, nanti saya akan bagi jadual tau Bila you, you all nak coaching dengan saya Jadi saya punya konsep dia Santai-santai je. Saya dah cakap dengan Dr. Yaya, cakap tak adalah nak berkira sangat benda ni. Macam hari ni, kalau nak buat pagi, lepas tu kita buat petang. So, air senin. Tengoklah kalau kata air senin ramai free, kita buat air senin. Lepas tu kan, kalau kata air senin nak buat pagi, nak buat petang, besok-besok nak buat rabu ke, jumat ni. Dia. dia berterusan je lah. Maksudnya ni, saya saya nak perhabiskan 120 tip ni bukanlah kata satu hari, tidak. Jadi, mungkin lepas habis 120 tip and tricks ni, mungkin ada modul lain yang you all nak. Ha, kita buat sharing je lah ha, Tak kisahlah kalau kat sini kita tak ramai ada berapa orang pun ha, tak, Saya on je lah kan? Sebab consider saya saya rasa saya, saya nak Saya dah cakap dengan Dr. Ayah tak apalah saya share Janji waktu yang Tapi saya minta maaf lah mungkin grup lain dah settle ha, Jadual saya penuh memang memang penuh Kalau Sabtu Ahad sampai bulan Mac Tahun lepas memang tak boleh buat apa dah, dah penuh dah And kalau weekdays, ah, ha, itulah macam hari ni, hari ni free lah Biasa hari Jumat memang saya cuba elakkan ambil apa-apalah ah, ha, Jadi hari Jumat free kan, jadi boleh buat konsi tapi minggu depan memang saya banyak saya free sebab anak-anak kita dah start kena cucuk vaksin ni ya. kan. Jadi off lah kejap minggu depan. Ha, kan? Okay. Alright. Tajuk artikel lah. Kita pergilah kan. Saya mungkin kalau ada soalan pergi soalan. Kan? Kalau rasa rasa nak stop 11.45 kita boleh stop 11.45. Kan? Okay. Yang nombor 16 ni pusing balik. Jadi kalau kita nak cari jurnal, carilah jurnal yang sama dengan nama jurnal atau scope of jurnal. Sekarang ni reverse sikit. Saya nak buat tajuk. Ha, tajuk dia mesti lebih kurang dengan nama jenis dengan scope of jenis. Ah ha, masuk lebih kurang. Tadi kita cari nama jenis dengan scope of jenis sebab nak cari jenis. Sekarang ni kita nak tulis tajuk artikel kita kena sama ada keyword yang sama dengan nama jenis dengan scope of jenis. Ah ha, tu dia punya dia punya tips lah eh. Ah ha, jadi nombor 16 ni kita clear sikit lah eh. Okey 17 kat sini adalah yang ni pun benda yang sama. Tajuk artikel adalah hampir sama dengan artikel yang sudah terbit sebelum ni lebih tepatlah segmen ni. Contoh tadi kan yang banyak most site most download, most view tadi. Pendebit ingin tingkatkan kepakaran dalam bidang. Kalau tanya saya kan, saya memang study kat saya saya cuba nak menjawab isi hati publisher tu. Publisher tu dia sedang berusaha untuk meningkatkan dia punya kualiti bidang. So kalau orang pergi dekat jurnal ni sebab apa? sebab apa? Kita sebagai authors nak hantar dekat jurnal ni. mungkin disebabkan kat jurnal ni ada satu bidang yang kat tempat lain tak banyak ada tapi kebanyakan orang cerita pasal satu bidang ni mesti hantar kat jurnal A. Jadi jurnal tu jadi publisher tu dah tahu tak? Chief editor tahu. Okey, kita punya kekuatan jurnal ni kat sini. Jadi kita semakin lama semakin berusaha supaya semua orang yang buat topik benda ni akan hantar dekat dia dan akhirnya nanti, bila dapat ranking, so ranking bidang ni, dia champion lah. Nombor 2 daripada 100 ke, nombor 3 daripada 100 ke. So general, dia punya salah satu cita-cita dia macam ni lah. Ha, kalau kita macam akademik kan, ha, lepas lepas buat PhD, nak ada profesor media, lepas tu nak jadi profesor. Jadi Dia ada target. Jadi, uh, publisher pun ada target dia. Ha, jadi, kita pun kena faham lah apa yang dia nak. Ha, jadi, dalam kata, kata lain, kita tak boleh macam, uh, dia kenalah terima artikel kita, kita dah buat penat-penat ni, kita excuse kan. Jadi, tak boleh lah kita kena tahu apa yang dia nak. Okey, tajuk yang menepati permintaan semasa dengan menjadi kata kunci dalam pencarian artikel. Okey, bila kita katakan sistem pencarian ni, ada dua tempat lah. Satu tempat yang khusus, satu tempat yang umum. Okey, tempat yang khusus dalam jurnal lah. Okey, kalau kita tahu uh, orang gunakan web of science tadi yang first slide tadi. First first tip, orang gunakan web of science, orang gunakan scopus dan juga keyword advanced search kat top publisher. Okey, yang umum orang guna Google orang guna Google search. Ha, itu yang umum lah orang gunakan Google search. Maksudnya ramai orang awam yang gunakan Google search untuk cari bahan. Jadi apakah dalam bidang kita, ha, dalam bidang kita ataupun jurnal bidang jurnal yang kita nak hantar tu, apa keyword yang biasa orang guna dalam Google untuk untuk dalam bidang kita? Ha, jadi itulah topik yang patut kita buat. Contoh orang baca jurnal ini, apa keyword yang orang guna menemukan? Contohnya macam mana publisher nak tahu apa keyword-keyword researcher kat luar tu guna uh, yang yang memboleh dan memungkinkan dia menemukan jurnal ni. Macam saya lah kan, saya jual barang. Macam mana nak bagi orang datang ke kedai saya bila saya nak jual barang? Uh, saya kena buat iklan ke, saya kena jerit ke, saya kena buat buat FB ads ke contoh dia. So sekarang ni publisher pula macam mana orang nak bagi tembus jurnal dia, baca artikel dia. Uh, jadi dia, dia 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 penting kat sini dia kata kita tak apa, kita reverse. Lain ni kita tukar. Publisher kata kita tukar sikit. Kita kena tahu apa yang banyak orang search kat kata kunci, keyword, kata kunci yang orang buat. Itulah topik yang patut kita produce kat jurnal ni. Ha, jadi bila orang orang type je perkataan tu, jumpa artikel kita. Bila orang type di perkataan kat Google tu, jumpa kat artikel jurnal kita. Jadi sebenarnya publisher nak yang itu. Jadi publisher memang study. Jangan jangan kata publisher tak study. Publisher, uh, chief editor dah study. Kalau dia dapat tajuk artikel dia, wish perkataan mahal ni. Ha, dia tahulah, perkataan mahal maksudnya, uh, pecah sekarang ni pemulihan ekonomi lah. Maksudnya pemulihan ekonomi berdasarkan COVID-19, itu perkataan paling mahal lah. Maksudnya semua orang, orang kerja, orang industri, orang pelajar nak buat assignment, pesarah, bagi perkongsian ilmu, semua cerita tentang pemulihan ekonomi. Contohnya, yang bilang kita lah, pemulihan ekonomi untuk COVID-19. Jadi itu perkataan keyword mahal. Jadi se semua publisher cuba nak tweet keyword tu, Supaya orang guna keyword tu jumpa jurnal dia Bila guna keyword tu jumpa jurnal dia Jadi itulah yang kita kata kita usahakan juga Macam mana kita punya keyword ni Match dengan pencarian Jadi lawan dia jangan guna tajuk pelik Tajuk bombastik kan Apa dia nak search kat Google tu perkataan pelik-pelik Jadi jangan buat perkataan Kadang-kadang nak masuk pertandingan inovasi tu lain cerita Ambil ah, lain, lain Nak masuk pertandingan inovasi ni saya tak faham juga Kenapa setiap kali nak masuk pertandingan inovasi Semua tajuk pelik-pelik nah, Tajuk pelik-pelik eh, maksudnya Uh, gabung ayat sana Gabung ayat sini lah Macam-macam kan Tapi untuk artikel jenis Guna ayat kampung uh, Ayat kampung maksudnya Ayat tu lah Biasa orang guna Cari bahan uh, Contohnya Sebab tu tajuk-tajuk Contoh lah kan Tajuk yang biasa Sebut future Challenge Opportunity Trend Kan banyak kan orang nak tengok Trend Orang type kat Google tu Trend COVID-19 Jadi trend tu COVID-19 tu Pair dengan trend Jadi okey. Jadi bila tajuk kita Come out dengan trend ada dalam tajuk kita trend covid-19 dan orang memang search kat google trend covid-19 itu yang publisher nak ha, Jadi kat situ kita boleh belajar salah satu platform kalau nak check tu nama dia adalah gunakan google trends ha, Explore je type dia google trends So kalau orang ekonomi ni kalau dapat google trends ni explore habis lah you all explore Sebab google trends tu salah satu keedah yang kita untuk dapatkan research grant pun pakai google trends macam kita belajar itu buat apa pattern search kan ha, kena explore juga Google Trends ni untuk kita buat research kita Google Trends ni nak buat artikel jurnal sebab ada gambar so kita boleh masukkan bila Google Trends tu masukkan dua keyword dia dapat keluarkan satu image image tu boleh masuk dalam dalam kita punya artikel ha, pattern search pun kalau saya tanya you alalang nak belajar pattern search pattern search tu boleh gambar rajah yang kita buat pattern search tu boleh masuk dalam artikel jurnal ha jadi alalang alalang sebab tu apa yang kita belajar apa yang kita belajar kita belajar pattern search kita belajar Google Trends, kalau you belajar Words Art, Words Count, apa yang kan masa tak ada gambar rajah gunakan perkataan. Bagi banyak perkataan tu digunakan lagi tep, lagi besar tu di tu namanya Words Arts. Jadi ada Words Arts, ada ada apa? Saya sebutkan tadi um, ada Pattern Search, ada Google Trend. Benda-benda tu nak jadikan supaya artikel kita ada visual, tak boring tau. Ada gambar. Jadi gunakanlah gambar tu untuk tu lah. Ha, jadi kalau tanya saya kan yang kita kita kalau tanya saya lah kalau nak belajar kalau tak nak belajar pun so RA kita belajar lah. So empat ada beberapa perkara yang saya advise you bela belajar lah. Yang pertama belajar bibliometric analysis. So bibliometric tu ada ada satu software tu supaya dia akan bila gunakan keyword pencarian akan keluarkan satu visual gambar cantik. Kan? Ha, tu kena belajar. Yang kedua kena belajar SLR macam mana nak buat systematic literature review. So yang ni kita ajar student kita. Ajar student kita guna pattern search Ajar kita, student kita ajar buat Google Trends Dan satu lagi boleh ajar gunakan uh, Apa lagi saya ada buat dah, lupa dah uh, Words Arts So sekarang ni Words Arts yang tengah trend Jadi kalau tanya saya tulis artikel Q1 sekarang ni pun pakai tiga tu Pakai Words Arts Pakai SLR Pakai bibliometric Analysis Pattern Search baru lagi Pattern Search dengan Bibliometrics So ajar lima perkara ni Bagi saya Tool Presentation uh, Tambah satu lagi kalau belajar atlas Atleti, enam lah So kalau boleh belajar benda ni Kita punya presentation Dan tulis artikel Nak buat table cantik Buat figure cantik ha, Explore lah benda ni Kalau tanya saya Google Trend boleh belajar sendiri uh, Word Arts boleh belajar sendiri ha, Ni kena bergurulah Kalau kita memang orang analisis ni Memang boleh belajar Atleti boleh belajar sendiri semua kan ha, Tapi kalau nak berguru boleh Kena berguru sikit lah SLR dia kompleks sikit Walaupun boleh belajar sendiri Tapi komplek ha, SLR kena pergi ngaji sikit Bibliometrik kena, kena ngaji sikit ha, Yang tu kena ngaji Atleti kena ngaji lah ada part yang boleh mengaji sendiri, ada part yang kena, kena kena, jumpa guru lah. Sebab kita plain. cuba fikir balik selama ni kita tulis artikel, apa rajah kita buat? rajah tu yang software je lah kan? Kita gunakan macam, macam saya, guna, macam you gunakan Acromatrix. Ada gunakan Time Series, ada gunakan Amos, gunakan PLS, SPSS. Result tu je yang ada dalam dalam kita punya kan? Tapi apa lagi? Lain tak ada kan? Ada ada contact literature review. Apa apa bentuk tools yang you guna? Tak ada kan? Kita gunakan dalam analisis. Adalah table dengan rajah. Tapi untuk literature review, untuk bahagian perkenalan, ha, sebab tu gunakan bibliometric analysis, gunakan SLR, gunakan pattern search, Google trend dan word art tu. Itu ha, contoh yang saya nak ceritalah bila nulis artikel ni. Sebab bila ada gambar rajah, student degree suka. Dalam dunia ni, paling ramai sekali student adalah degree. Dan degree terbukti. Yang banyak view dan download adalah artikel yang banyak gambar. Ha, dan lagi-lagi artikel yang dia boleh faham daripada mula sampai kesimpulan. Jadi original artikel, research artikel paling kurang diminati oleh student degree. Jadi kalau kata tengok jumlah download Artikel empirical di bawah Sebab, because kita tahu kat universiti Berapa ramai je PhD dan Master Yang ramai student degree kan Okay, abstract artikel okay. okay, kita kita sambung dengan abstract So abstract ni saya buat CPR lah Yang saya sebutkan tadi lah Saya punya konsep Saya dah nak hantar kat JDA Saya copy paste je abstract tu Dan saya akan replace Dan saya akan buat lah abstract saya Jadi bukanlah saya konsep abstract saya buat Tengah depan kiwi saya tu dia pakai tangan ke komputer terus Lepas tu saya paste je Tak Saya pergi dekat jurnal yang saya nak hantar Saya ambil pinjam satu abstract tu Jadikan dia sebagai mall lah Lepas tu saya, saya buat lah eh? Okay ikutlah Ada setengah jurnal ada format Ada setengah jurnal ada format Kadang-kadang dia satu perenggan je kan Ada yang kita tekap je satu perenggan tu Ada yang format yang kadang-kadang Dia macam abstract uh, Emerald Emerald ada format dia originality ada ada part introduction, ada literature review, ada method, ada contribution, dia ada. Ha, jadi kalau jurnal tu ada format ikutlah format tu. Ha, jadi tak semualah semua abstract. Jurnal ni semua satu perenggan pendek tu kan? Ada macam-macam format juga, kan? Eh? Ikutlah guideline dia. Ha, contoh macam Emerald lah. Emerald kan macam ni. Ah ha, kan dia ada dipanggil structure abstract dalam 250 pasal dia ada purpose, dia ada originality, dia ada design. Jadi kita biasanya abstract kalau dekat Emerald tu kena key in dalam sistem. Ah kena key in lah apa dalam apa purpose. Sebab tu kalau nak hantar ke Emerald dia take time sikit sebab ah sebab tu you kena familiar dengan sistem. Lepas tu baru copy paste copy paste lah. Ada konsep dia. Kalau kita ready satu perenggan, alamak macam mana nak buat abstract Emerald ni? Ah babe. Jadi berejamlah kita nak siapkan abstract dekat Emerald. Jadi kalau kita dah ready awal, tinggal copy and paste saja, kan? Okay, persembahan dan elemen tambahan kelebihan dalam abstract. Ini barulah. So, kita abstract. Kalau kita familiar, kita cuma tahu satu jenis abstract dia. Abstract satu perenggan tu kan. So, ada tiga jenis abstract. Satu yang yang maksudnya tiga jenis ni bukan salah satu kan. Eh. Boleh ketiga-tiga jenis abstract tu berlaku dalam satu artikel jenis. Kita ada abstract satu perenggan tu. Kita ada abstract bergambar. Kita panggil graphical abstract. Dan kita kena ada highlight. Ada satu table yang ada point-point highlight. Maksudnya dalam satu artikel tu ada ada, ada uh, abstract satu perenggan. Ada highlight dengan abstract, abstract bergambar. Ha, itu uh, dah ada lah maksudnya sekarang ni bila orang kata oh tulis abstract sekarang dah. Wah, maksudnya kita dah tinggal lama saya ingat abstract satu perenggan je. Oh rupanya lah ni, you tengok satu artikel tu abstract satu perenggan pun ada, highlight pun ada, uh, graphical abstract pun ada, abstract bergambar pun ada. Lain ada tiga abstract dalam satu artikel. Ha, jadi ada yang dua aja, ada graphical abstract dengan abstract satu perenggan. Ada yang abstract satu peringkat dan highlight. Ha, jadi dah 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 ada dah. Jadi kalau orang orang tanya uh, abstract sekarang ni dah ada tarikan. Jadi kalau tanya saya sekarang ni ramai orang temukan artikel dekat image. Contohlah kan. Kita type Google image kan ada satu grafik gambar flowchart contohnya. Kita klik flowchart tu menemukan artikel kita. Ha, jadi sekarang ni orang nak cari artikel kita bukan guna teks saja, guna gambar juga. Jadi bila orang kita tengah cari gambar, menemukan artikel kita. Jadi sebab tu publisher kan dia dah boleh juga kita meletakkan graphical Maksudnya letak abstrak bergambar. Okey, kita dah letak dah belah kiri tu abstrak satu berenggan, lepas tu belah kanan tu kita letak abstrak bergambar. Ada dekat bawah tu kita boleh letak highlight. Highlight maksudnya kotak kecil je, kotak kecil lepas tu kita letak point-point. maksudnya dalam artikel tu point apa penting. kita boleh lah tulis sikit point penting-penting. Ha, kan? Jadi lagi simple lah ha, Macam ni lah Macam saya buat ni kan Satu, dua, tiga point ha, Ni point-point lah Lepas tu dia buat kotak sikit Itu namanya highlight ha, kan? Okay abstract perlu hantar Dah disemak oleh pengisian biasa Ini pada pandangan saya lah Kalau you rasa boleh buat sendiri Dan saya pun sebenarnya saya buat benda yang sama Saya tak hantar proofread pun Kalau ada perlu saya hantar proofread lah Kalau ada masa saya tak hantar Jadi saya buat lah English saya sendiri lah Tapi kalau rasa macam Nak ada, ada duit sikit Ada bajet sikit At least abstract at least abstract kita hantar lah proofread. Uh, at least abstract kena hantar proofread lah. Habis kau, habis, habis jimat pun kita at least abstract kita kena jagalah sebab abstract kita mungkin kalau kita tak confident sangat abstract kita better kita hantar proofread lah sebab abstract ni benda utama kan macam kita lah tesis. Abstract yang memang orang kau-kau check English kita kan. Okay abstract perlu ada dua versi. Kalau contoh you nak hantar journal yang kat Malaysia kan journal kat UKM bahasa Melayu kan. Jadi you kena sediakan abstract English juga. Ni bukan apa. Code you nak submit nanti. Eh Rupanya kena buat abstract dalam English juga Jadi yang tip nombor 23 nak beritahu Kena get ready lah Jadi kalau kita nak hantar artikel jenis dalam bahasa Melayu Kita kena ready abstract dalam bahasa Inggeris juga Kalau kita nak hantar kat Japan contohnya pun Kalau jenis dekat Japan okay, Katalah kita pakai tulisan Japan Tapi kita kena ada juga abstract dalam English Itu ha, tu keperluan untuk index lah Untuk dapatkan international punya Kita gunakan bahasa English untuk globalisation At least kena ada abstract dalam bahasa Inggeris lah Especially untuk index Web of Science dan Scopus ni Okey kata kunci uh, keywords lah Ini uh, keyword yang biasa kita gunakan lah Jadi kalau tanya saya uh, yang paling penting adalah Apa keyword sebelum tu kan Saya akan make sure keyword standard lah Kita matchkan keyword kita based pada tajuk dan objektif Objektif kajian kita dan juga tajuk kita adalah keyword yang keyword tu kita letak Dah ada berapa lah mungkin okay, kat tempat Jadi apa lagi keyword nak letak Keyword yang kelima adalah cuba kita tengok Nama jurnal Okey kata nama jurnal tu ekonomi management Boleh letak lah bidang kita koma ekonomi manajemen ataupun dalam skop dia. Last sekali bidang kita. Ha, contohlah katakan dalam kat sini kan ada ada bidang ustaz dekat sini Kak Azila pun ada kan ekonomi Islam kan. Walaupun tajuk tu tak ada perkataan ekonomi Islam kan tapi kita tahu ni topik ni bidang ekonomi Islam jadi keyword kita letak pun ekonomi Islam. Dia bukan apa kan contoh kena suatu masa nanti kalau kita nak mohon untuk kenaikan pangkat nanti orang kata penilai okey tajuk artikel ni tak samalah dengan bidang pun you bidang ekonomi Islam tapi dalam tajuk tak nampak pun tak ada pun perkataan Islam jadi artikel ni tak diterima jadi tidak tidaknya Keyword kita tulis ekonomi Islam tu menyelamatkan kita Kita kata, betul takkan semua Tajuk artikel saya nak letak perkataan ekonomi Islam Jadi cuba kita tengok keyword saya Kan ada perkataan ekonomi Islam tu ha, Jadi memang artikel ni ada keyword ekonomi Islam Menunjukkan bahawa artikel ini Ada kaitannya dengan bidang Ekonomi Islam ha, Jadi pertimbangkanlah Reserve satu keyword untuk mencerminkan Nama jurnal atau scope of jurnal Simpan satu keyword untuk bidang kita Ha, itu saya nak syorkan lah. Dan satu lagi maximize. Kalau kata maximum 12 keyword, guna 12 keyword tu. Ha, jangan lebih 13. 12 tu gunakan secara, secara maximum lah. Eh? Kan? Okay. Ha, kata kunci jangan guna pelik-pelik lah. Satu lagi lah. Jangan buat inovasi dekat keyword tu. Perkataan yang langsung orang takkan search kat Google. Jangan gunakan perkataan tu. Ha, jadi gunalah keyword tu perkataan yang kerap orang cari juga. Ha, contohlah, you memang ada attach kat belakang tu soal sidik, questionnaire kan? Jadi tulislah kat keyword tu soal sidik sebab kita tahu ramai orang buat search kat Google type perkataan questionnaire. Ha, contohnya. Okay, alright. Saya rasa itu je saya punya plan dia untuk hari ni. kita pun tak nak ambil masa lama-lama lah kan? Eh? Sebab kita pun uh, mungkin mungkin saya buka soalan lah sebelum saya buka tip yang ke-26 eh, ni. Um, uh, uh, ataupun saya habiskan tip 26 ni lah kan? Eh? Nombor 6 ni, merisik chief editor. Merisik chief editor ni, maksud dia yang saya sebutkan tadi, macam mana saya tulis satu muka surat, satu muka surat yang saya hantar email kat chief editor. Email kat chief editor nak minta persetujuan, nak minta pandangan bahawa sesuai tak topik dan abstrak saya ni untuk saya submit kat jurnal tu. Ha, nanti kalau kita pun minta pandangan lah. So dia akan kata sesuai ke, baru kita buat full text. Ha, kalau dia kata okey minta ubah sikit, dia bagi tips kena buat ni buat ni, kita ikut tips dia tu. Jadi itu tujuan dia. Ha, jadi kita samalah approach macam kita pergi conference hantar abstract dulu Sekarang ni kita hantar abstract cuma lagi proper lah Dia kena ada satu muka surat apa yang kena ada saya surekan macam ni Satu muka surat tu kena ada tajuk Okay kena ada alamat macam biasalah kita punya affiliation tu Kena ada abstract dan kena ada outline. Jadi outline tu, semua ni dah satu muka surat. Jangan dua muka surat. Satu muka surat je. Outline tu je lah. Kalau intro, apa point-point dia. Kalau LR, apa point-point dia. Lebih kurang lah. Dummy lah yang yeah, kata. Okay, kemudian letak satu main reference. Kena letak satu reference. Make sure main reference tu dari journal yang kita nak submit. Kita nak email chief editor, journal A. Jadi main reference kita, journal A. Okay, plus dah buat satu muka surat tu, buat cover letter. Ha, cover letter simple je Satu perenggan pun tak apa Jadi bukan apa Nak beritahu niat kita Kita email dia untuk apa ni ha, Jangan terus bagi satu muka surat Kita punya abstract tu Bagi sekali dengan cover letter Nanti Compilekan cover letter Dengan kita punya outline tu Dalam satu Satu file Ataupun atas split file pun Tak ada masalah Jangan kita Kita email dengan chief editor tu Main ayat email je tak Kita email Kita attach Satu attach untuk satu muka surat tu satu lagi cover letter. Ha, maksud tu, tu cara kita nak berkomunikasi dengan chief editor. Pinang lah. Kalau chief editor tu tak respon tak apa, tak apa. Kita try cari chief, email chief editor lain nak. Sampai chief editor tu ada yang, yang ni tak ada masalah. Hantar banyak tempat tak apa sebab kita nak pinang je kan. Jadi kalau satu chief editor tu kata okey, baru kita prepare full text. Jadi tak adalah orang kata besok kita dah, dah siap full text. Tak ada siapa berkenan dengan full text kita kan. Jadi sekarang ni kita pinang dulu. Ada tak orang boleh terima tajuk dan abstract ni? jadi kalau dah jumpa baru kita buat full test. Ha, itulah itu pandangan saya lah yang tip nombor 26 ni. Sebelum kita masuk gaya kualiti persembahan dan penulisan artikel tu, so saya buka lah kalau ada soalan. Eh, ada soalan tak? Kita tak ramai ni eh, ada berapa ada orang je? 1 2 3 4 orang je. Tak tahulah kalau kita buat petang kan berapa orang je yang tinggal. Ha, kan? Ada jadi petang nanti ada macam Nomala Syarona. Ha, ada. Kita no. ya? oh, no. okay. No. kita Syarona. Saya memang hari okay. ni saya, saya saya free, petang pun saya free, okey tak ada masalah. Okay. So petang ni ada ke? Uh, ah itulah maksud saya, saya lebih fleksi. Kalau kata petang ni kita nak on on lah. Kalau kata majoriti kata macam uh, katalah petang ni tinggal saya dengan ustaz dia katanya baik saya jumpa ustaz je ha, ha sembang kat kedai aku, aku ada aku ada ha, kan? Ha, jadi contoh dia kalau ada ramai ada kita boleh lah uh, apa kita kita sambung tak adalah paksaan kalau rasa tak boleh petang ni ada urgent nak buat time pun tak ada lajen kalau contoh kita nak habis awal sebelum uh, nak saya cuma lambat sikitlah solat Jumaat ni kan. Uh, jadi kalau nak habis sebelum masa je kita habis sebelum masa macam like itulah. Yeah. Okey nak tanya kawan-kawan ada nak tanya tak? Uh, kita punya ni uh, Dr. Fadli kalau nak tanya apa-apa yang kurang jelas boleh tanyalah ah uh, kalau tak kita boleh tamatkanlah sesi hari ni. Saya ada satu soalan. Dr. Norima Alright boleh tanya ya Dr. Fadli ya. Boleh tanya. -tanya. <laughs> Dr. Farlin. Okey okey okay, okay, silakan. Ha Dr. Fali, nak minta tanya. Pada pandangan doktor, adakah systematic review ah, di bidang social science itu uh, senang dipublish daripada artikel case study? Senang. Kalau you fulfillkan requirement dia nak. Kita you kena tahu apa publish dia nak. Ha uh, kalau oh, you boleh fulfill contohlah you site journal dia uh, uh -huh. contohlah you plan hantar ke Emerald. Contohlah you kena hantar ke Emerald. So okay. you nak hantar bidang social science, mungkin bidang ekonomi atau bidang social science lah. So uh -huh. publisher nak tahu topik tu. Topik tu sedang orang cari lah. Uh, worldwide, topik you nak cover systematic literature review tu semua orang sedang cari. Semua dekat dekat sistem engine pencarian orang nak ke arah tu contohnya. Jadi ada satu satu kelebihan kelebihan kat situ contohlah perkataan mahal sekarang ni adalah vaccine management, pengurusan vaksin. Jadi vaksin uh -huh. management tu memang tengah top sekarang ni. Jadi you pun nak buat SLR perkataan vaksin management. Okay, jadi topik tu dah memang wow lah. Uh, jadi uh, student degree pun buat assignment tajuk vaksin management. Uh, dia orang pun akan type perkataan vaksin management. Kita pesyarah pun kadang-kadang minta kita bagi talk pasal vaksin management. Kita pun kena buat vaksin management. Jadi benda tu tengah orang kata traffic keyword traffic uh, vaccine vaksin management tu tengah tinggi. Tu satu. Kedua you nak hantar dekat Emerald. Make sure lah you punya reference banyak dekat Emerald. Ini ada satu je Dekat Emerald, dia kata tak sesuai. Dia sebenarnya dia reject, nak beritahu ayat kini you better hantar dekat tailor lah. Sebab mostly reference you kat tailor, baik you hantar kat tailor. Jadi kat sini kita kena custom sejauh mana kita nak buat artikel tu kalau buat SLR, kita boleh kita boleh identify lah. So bidang-bidang apa yang memang SLR tu best. Bila kita buat SLR, kita tahu kat mana patut kita hantar. Sebab based pada reference kita banyak tu dekat publisher mana, kat situ lah yang kita kena kita kena hantar. Ada lagi banyak tips. Kalau macam saya kan, saya memang hantar jurnal dengan chief editor yang sama bidang. Macam bidang saya Lin Six Sigma. Okey bidang saya Lin Six Sigma. So saya hantar jurnal dekat Lin Six Sigma. Jadi chief editor dengan saya tu dia side saya, saya side dia. Itu yang currently yang berlaku. Jadi saya pula jadi reviewer jurnal Jadi saya tak pernah kena reject lah kat jurnal tu sebab biasa automatically saya akan side dia. Ha, bila bila chief editor tengok bila you hantar artikel bila tengok kat belakang tu you side chief editor. Saya bukan saja buat lakonan eh sebab saya memilih Jurnal yang mana chief editor tu memang dengan saya tu bidang sama. Ah ha, saya memang ada dua, ada dua lah nama saya Jiju Anthony dengan Anggapa Gunasakara. Dua ni dua-dua bidang saya. Kalau kalau tak kenal pun kita orang tak pernah jumpa face to face pun. Tapi dalam consider dia dia akan side saya, saya akan side tu. Itu dari segi normal term. Jadi saya pun dapat tips daripada guru saya dia kata Fazli, you nanti jurnal ni cari jangan cari jurnal yang you you bidang dengan chief editor tu berlainan. Bila you dengan chief editor tu bidang berlainan, selalu kontradik selalu kontradik. Kalau you bidang yang sama, ha, jadi akhirnya saya dapat tips. Rupanya bukan site jurnal yang kita nak hantar, bukan site di publisher saja, site chief editor. Sebab chief editor tak boleh hantar ke jurnal tu kesian dia. Dia di chief editor, Q1 jurnal tu, tapi dia tak boleh hantar dekat jurnal tu sebab bias. Tapi apa dia dapat? Apa dia dapat? Ha, dia dapatlah gaji ya sikit-sikit. Tapi lain apa dia dapat? Dia tak dapat apa-apa. Kesian. Kita site lah dia. Ha, jadi kalau tanya saya, kalau chief editor tu bukan bidang saya, macam mana saya nak site dia? Jadi saya memilih jurnal yang mana uh, saya memang siasat lah. kalau tanya saya memang authors ni bidang saya tak ramai itu rezeki saya lah. Jadi setiap orang yang kalau setiap kali saya baca tiket saya boleh kenal. Oh ini profesor dekat universiti ni, uh, dia ni lecturer kat mana, ini orang industri. Jadi kalau saya baca artikel tu saya boleh bercerita. Uh, kalau dalam bidang saya saya boleh bercerita. Ah uh, ini pensyarah dah belum kahwin lagi. Uh, dia ni profesor tak kahwin lagi dekat UK. Saya boleh cakap macam tu. Jadi the way saya saya menulis ni saya memang mengenali bukanlah mengenali sebab jumpa sebab saya tahu ni ni bidang apa bidang apa jadi bidang bidang saya kecil jadi agak memudahkan saya untuk buat strategize lah tapi secara umum SLR perkataan yang paling banyak student saya wajib semua student saya kalau nak buat bidang wajib kena search kat Google search SLR so you nak know, buat topik apa pasal masjid okey make sure you type dekat kat Google tu SLR most kena type sebab kalau orang dah buat SLR most tu, untung banyak kita, kita dah ada satu Orang lain dah buat literature review pasal masjid Jadi kita tinggal nak baca, dapatkan full artikel yang disenaraikan Jadi SLR tu perkataan dah mahal Cuma saya nak advise kat doktor, topik tu kena topik current Okay dari segi uh, year pun sangat penting, bila buat SLR memang 5 tahun terkini lah kan Dah selamat kat situ Jadi dekat quality reference dia, kena cite journal tu Cite journal publisher, dan kalau boleh cite chief editor Kalau you boleh fulfill benda tu Plus presentation lah Maksudnya bukan plain lah Ada table dan raja Abstract kena jaga Abstract buat CPR Saya rasa tak ada sebab Journal tu nak reject Tak ada sebab journal tu nak reject ha. Okay Tapi sebab Selama ni saya tengok Banyak yang education Mereka tak nak Sayalah guna apa Cara Dr. Fali Sebab banyak kali Nak uh, masuk Yang ceramah Dr. Fali ya. Merisik chief editor lah. Tanya dulu Berminat ke Systematic review Sorry Dr case study. Ay. Saya dah tanya lima, enam jurnal. Semua tak berminat lah. Sebab kadang-kadang kalau tengok yang jurnal. Jurnal itu dia ada satu, dua systematic review. Sebab tu saya tanya lah kan. Okay. Mana tahu dia masih tidak berminat lah. Sebab tu kena cari yang berminat dulu lah sebelum nak buat lah kan. Saya saya tak adalah kata macam yang nombor, nombor, tip nombor 26 ni saya buat always my paper. Tidak. Hmm. Ada part yang macam saya mula-mula lah. And first first journal yang saya tak ada pernah commit. Kalau Dr. Yid, kalau macam saya Dr. Saya saya dah kurang dah pakai 26 ni sebab saya dah saya dah buat lawyer Contohnya saya memang pergi kat bidang saya di jurnal saya ni saya, saya, buat. Ada part saya tak boleh terbit, saya jadi reviewer dulu. Okey, jurnal ni saya tahu saya submit memang dia tak layan. Jadi saya volunteer to be reviewer, jadi ambil dua task jadi reviewer dan baru saya submit. Dan saya lepas. Okey, dah tahu lah jurnal sebab kawan saya kata kalau kita ni nobody lah maksudnya kita bukan siapa-siapa orang tak kenal, you tak boleh terus hantar jurnal ni. Jadi you jadi reviewer dulu. It's good juga jadi reviewer. Bila kita jadi reviewer, kita tahu lah. Okay, jurnal ni macam mana style dia. Apa sekarang kita dapat tahu sikit-sikit kan. Dia pun ada buat macam webinar untuk reviewer. Jadi apa, Trick-trick untuk reviewer. Jadi, itu pun kita belajar. Jadi reviewer, dua artikel dan saya submit lepas. Itu pun strategi lah. Mungkin strategi tu long term lah. Sebab tu saya tak jadi reviewer dekat jurnal bukan-bukan. Saya terpaksa tolak kalau kawan jadi reviewer. Yang mana kalau saya free saya terima. Biasa saya tolak. Saya kata, sorry lah saya tak boleh nak terima. Saya commit pada beberapa jurnal je. Itu pun jurnal yang saya reviewer adalah jurnal yang saya nak submit. Banyak lah. Kadang-kadang saya engage dengan dia orang. Kadang-kadang kadang-kadang uh, hello-hello say hi je. Say hi dengan chief editor tu kata apa topik terkini sekarang. So anything yang saya boleh bantu selain pada reviewer untuk promote you punya jurnal. Kadang-kadang bukanlah bodek It's something like how that we we collaborate as the members lah, kawan jadi uh, walaupun kita tak kenal tak pernah jumpa pun tapi selalu selalunya saya tolong share dekat social media aje so you ada tak satu platform yang saya boleh share dekat my friend jadi papat lah kadang-kadang say hi macam tu aje tak maksudnya kita tak buat dengan ramai orang ha, jadi General pun tak banyak jadi engagement lah repo tu sangat penting lah bagi saya Ha, macam saya, saya memang tak tulis artikel banyak Jadi dalam setahun saya tulis satu atau dua artikel je As the leader kan Jadi saya tak adalah pressure uh, nak tulis banyak-banyak kan. Tapi telah tapi kena buat juga untuk student. Jadi student nak submit. Uh. Okay Okey, terima kasih Dr. Fadli. Cuba lagi doktor. Boleh tu doktor. Mungkin mungkin belum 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 jumpa chief editor yang yang betul-betul lah. Rasanya kalau kalau doktor refer, cari siapa yang mostly lah, mostly kalau kita buat apa-apa bidang pun orang tu yang kita selalu cite. Dan dah check. Saya tu dah check. First saya saya check, Oh, saya selalu side dia. Dan saya baca artikel dia. Dan dia pesan. Dia pun side saya. Ah, ha, dah kena dah ni. Ah, ha, dia side. Kita side dia. Dia side kita. That kita rasa uh, boleh dapat chemistry ni. Dan saya decide. Untuk untuk dapatkan CV dia. Dapatkan CV dia. Dan saya tahu. Okay. Dia jadi chief editor kat banyak tempat. Kalau orang tengok saya punya style. Orang tengok. Okay. Fazli ni banyak jenis dia hantar. Tapi satu benda yang you all tak tahu. Chief editor orang yang sama. Ah, ha, jadi saya hantar dekat Emerald dia chief editor. Hantar dekat Taylor pun dia juga chief editor. Hantar dekat InDesign pun dia juga chief editor. Jurnal lain lain, publisher yang lain tapi orang yang sama. Hmm. Uh, jadi uh, itu antara benda yang saya buatlah. Ah uh, bila dah bila dah kita kita betul nak commit kan, kita dah kita betul commit. Boleh je hantar kat tempat lain tapi ada tengah jurnal tu memang saya panggil loyal lah. Maksudnya saya saya setia, saya bantu dia, dia pun bantu saya lah. Tak adalah kata dia terus simply accept dapat major juga still dapat major correction kalau student saya main-main still tak kena reject kan still benda tu tetap ada kan okey terima kasih hmm. Assalamualaikum Dr Matli Waalaikumsalam ah, Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh ustaz ah, terima kasih terima kasih ah, atas pemanggan uh, nak nak tanya boleh ulang sikit tak lah? uh, ulang balik yang berkaitan dengan fee tadi tu ada yang percuma ada yang okey sini sini ustaz Biasa saya, kita saya tengok biasa, Islamic Finance ni banyak tapi macam yalah sebab fee dia tu. Okey, contohlah <laughs> kalau ustaz bidang agama ustaz, saya recommend ustaz hantar dekat Emerald. Uh, bidang agama maksudnya Islam, Islamic Finance ke? Islamic Finance, banking, oh, muamalat, yeah. fik, boleh hantar dekat Emerald. Okey. Uh, dia ada berapa jenis dekat Emerald lah. Bagi saya memang memang kalau kawan-kawan saya dekat college agama college apa? College Universiti lah, Perlis, Selangor pun bila kita dah sit down Banyakkan dah boleh hantar ke Emerald Ustaz. Okay. Ah ha, boleh lah orang kata nak letak ayat Quran tu boleh. Ha, tapi tengok jenis lah. Tapi bagi saya kadang-kadang maksud jadi dia tak ada lah orang kata bias dengan Islamik. Tak ada. Boleh. Emerald oh, boleh. Itu. Ha, tapi itulah lah Ustaz. Seksi. Satu je trik dia Ustaz. Ha? Huh? Sebelum kita nak submit ke Emerald tu, sebelum nak submit tu kita kena set lah Emerald banyak sikit. Tu je. Uh -huh. ha. Dari segi SP tu macam dia lebih free kurang. tak kena free. Oh gitu. Emerald free. Yang saya share ni Ustaz dia ada dua jalan. Jenis uh -huh. ni dia free dengan bayar aya lah bayar Bayar bukan murah mahal tu. Ha ah, itulah. Boleh beli, beli deposit motor tu. Betul. <tik> oh, <tik>. eh. Tak dia cuma dia cuma consider dia last minute lah. Contohnya kalau nak terbit Ujung tahun ni kan KPI tahun ni tak dan lah. Ni dah bulan ah, berapa, yeah. berapa dah? Bulan 10. Kan. Yeah. Jadi kalau tanya saya kalau dah hantar ke Emerald ni kalau contoh awal tahun cantik lah. Emerald tak lama dia biasanya tak sampai setahun. Yang saya suka Emerald ni dia tak, dia tak lama. Kalau kata sekarang ni bulan 10. Kita tahu tahu lah Depa ni kalau bidang agama mungkin tak lah. Kalau macam bidang saya ni bulan 12 tu macam dia tak kerja lah bulan 12 bulan 1 tu kan uh, jadi kalau kata saya lani saya hantar ni memang tahun depan lah uh, tapi kalau saya hantar bulan 1 pun tahun tahun depan tapi kalau tanya saya dalam bidang kalau macam bidang agama lah saya, saya, saya bedah bidang agama sebab sebab saya sekarang ni attach dengan ISTF e kan jadi bila kita bedah bidang-bidang agama ni saya tengok kalau ustaz boleh collaborate ustaz kalau satu rakan researcher ustaz tu tulis artikel tu Bolehkah daripada daripada mana-mana eh -mana? daripada Brunei ke daripada mana kita ajak seorang dari luar negara Lepas hmm. tu Ustaz buat bidang agama, kalau nak hantar Emerald, banyakkan citation kita kat Emerald. Belajar tekap je Ustaz. Ustaz pergi dekat Emerald tu, tengok dua tiga jurnal yang yang sama, kita tekap je cara macam tu. Oh, okay, okay. Ha, Tak payah tak payahlah kita pening-pening nak buat innovation. Kadang-kadang kita fikir nak buat lain benda lain benda orang, orang kan, jangan. Oh, okay. ha. Kalau tanya saya, macam, bidang Ustaz, saya rasa uh, lebih cantik dekat Emerald lah. Emerald lah. Ha. dia okay. kalau dah lepas sekali, dia tak, ada, tak jumpa jalan keluar dah Ustaz. <laughs> betul, Emerald betul. Saya dah jumpa salah satu ustaz, satu ni ustaz dekat uh, apa Ustaz Perlis. Yang bidang agama ni memang bidang-bidang orang kata bukan macam kita kita management lagi kan. Dia betul-betul bidang agama. Jadi dia nak masuk dekat Emerald, dia ikut style dalam tu, tak jumpa jalan keluar dia kata. Tak adalah dia laju macam Ayah. setahun dua, setahun dua. Ada dia tak pening dah. Ah uh, dia bilang hantar tiket dekat Emerald je. Oh, okey okey. Kenapa okay. nampak, nampak dah? Ah. <laughs> Nanti saya boleh cubalah. Ah boleh boleh. Apa-apa boleh PM kot eh, doktor? Boleh boleh, insyaAllah boleh insya Ramai tu kalau dekat apa tempat-tempat tempat lama ustaz tu, Amai uh -huh. kawan-kawan Ustaz pun hantar kat Emerald tu saya tengok Ya yeah. oh, Hmm Ya okay. pun hantar kat Emerald tu semua tu Haa uh -huh. okey okey terima kasih kasih tu Okay ada soalan lagi Kawan-kawan Haa uh... Saya ambil contoh sekejap ya Sebelum saya nak tutup ni saya nak tunjuk uh, sikit je Saya stop share uh, Saya nak buka satu artikel ni nak review gitu je Nak sekali Sekali imbas Haa jap eh Uh, sebab saya nak tunjuk kat kat ustaz juga satu benda ni dan kita juga semua supaya kita boleh nampak satu contoh ni saya rasa uh, mungkin ada yang dah pernah tengok tapi saya nak saya nak tunjuk dekat eh? saya nak tunjuk tak saya tunjuk full artikel sekejap Emerald ke a uh, ni the... uh, em, uh, Emerald sekejap eh uh, sebab se contoh dia ni uh, Sekejap eh Sekejap Ustaz, tunggu sekejap Ha ni Emerald ni dia sama macam ni ya. Dia ada Q1 semua lah ha, dia ada Dia ada web of sign Dia ada scopper Dia cuma kalau jurnal ni Tak ada jurnal ni Kalau dia muda lagi Ustaz Jurnal baru Dia baru setahun dua tahun jagung Memang tak ada apa-apa lah Standard jurnal Kalau berusia tiga tahun ke bawah Dia tak akil balik lagi lah Dia, dia, tak, dia memang tak ada index nah, Lepas tiga tahun ke atas tu Dah ada dah Dah dia ada web of sign Dah ada scopper Dah ada Q semua dah ada okay, jap saya share je eh Okay Haa uh... Saya ni kalau kalau benda-benda ni seronok nak share artikel baru baru seronok eh. Okay eh. Okey, jadi contoh paper konsep, satu paper konsep saya tengah share ni. Uh, Okay, ni Ustaz, lebih kurang lah eh. Ni untuk semua lah, maksudnya bukan dalam bidang agama je kan. Eh? Jadi ni contoh paper ke Emerald Kenapa saya, saya cakap terus terang eh, uh, Doktor, siapa kat sini, Doktor Ustaz Azila, uh, saya tak pernah kena reject ke Emerald. Itu yang saya nak cakap. Bukanlah saya kata saya sombong tak. Because of, saya memang, saya tahu kalau nak hantar dekat Emerald, saya bersungguh sikit lah. Maksudnya, kita tahu kan, Emerald ni memang setting dia memang format standard dia macam tu kan. Jadi, sebab saya pun tak pernah pun paper Emerald saya tak letak appendix. Itu yang lepas Emerald tu. Ha, jadi, itu mungkin kelebihan saya dekat appendix lah. Tapi nak tunjuk paper orang lain. Ha, ni contoh Ustaz. Uh, ni nama jurnal tu dekat ni. International Journal of Islamic Finance. Eh, uh, Isra. Isra Journal. Eh? Isra Journal. International Journal of Islamic Finance. Contoh lah. Tak kisah jurnal tempat lain pun tak apa. Tapi nak tengok idea dia. Okay. Kat sini nampak dia tulis ada collaborative. Ada seorang daripada Brunei. Ada seorang daripada Brunei. Ada seorang daripada Brunei. Lain Malaysia lah. Eh? Okay. Dia punya idea tu nak buat paper ni je. Propose. HR. HRM, Human Resource Management, nak buat model Dengan, untuk pusat zakat ha, Jadi, dia punya idea dia Sikit lah saya cerita, introduction Dia buat intro macam biasa lah, intro Lepas tu dia masuk literature review, cuma dia tak ada dah letak literature review Pergi pada topik ha, Important element, construct, human resource management model for zakat So, dalam HR kan ada Adalah, cerita pasal HR lah, ada recruit Ada selection, pemilihan pekerja Ada performance appraisal, penilaian ada apa training, pembangunan training, ada compensation, gaji, reward semua kan. Okey, kemudian dia kritik beberapa teori dalam HR model. Maksudnya nak beritahu bahawa tak match lah untuk pusat zakat. Mungkin lebih conventional lah kan. Jadi dia, dia review lah. Okey, HRM model kalau nak nak implement kat organisasi dia kritik ni lah. Dia kritik Freister. Maksudnya dia ayat bunyi kritikal lah. Tu yang mahal tu kadang-kadang tak kritik sangat pun. Tapi di keyword dia gunakan a critical review tu nampak Orang, oh yang okey critical review. Tak semestinya critical review lah. Maksudnya a review pun ok. Kalau tak nak pakai critical, review pun boleh sebenarnya. Cuma critical tu nampak strong lah. Kan? Ok, dia, dia buat lah. Dia compare satu model ni. Lepas tu dia review yang model ni. Model ni, aku dah ada cerita dah. Saya, saya ringkaskan Bahawa model-model ni tak boleh nak buat kat pusat zakat. Tak tak tak, tak sesuai. Ha, jadi, sebab tu dia propose. Dia propose human resource management model zakat. Ha, jadi dia buat model ni. Ini dia propose ni Ustaz nak buat. Author own. Dia propose ni. Dia lukis gambar. Luar ni pasal HR. Recruit, selection, performance ni HR. Dalam tu zakat. Internal characteristic, zakat collection goal, zakat management strategy, zakat distribution. Itu ha, tu je. Dia propose gambar ni. Okay, kemudian dia cerita sikit. Lepas tu conclusion. Habis Habis. Tapi cuba tengok dekat reference. Ha, kita kena belajar lah dekat reference. Reference apa dia pakai. Ha, ni kat Emerald. Banyak kat sini ada bidang agama macam tu macam ni lah kan kena pergi juga bidang-bidang zakat wakaf punya ni conference dia pergi juga dia pergi apa modul pengurusan zakat ada je tapi yang lain-lain jurnal ni kalau kita tengok mostly jurnal ni ber daripada Emerald itu smart dia uh, kebanyakan kat sini adalah daripada ber Emerald saya dah, go through lah kebanyakan dia dia boleh terima Emerald proceeding boleh terima dan sebagainya satu kelebihan lah yang tu boleh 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 fikirkan macam ni lah. Tapi style saya memang ada satu lagi Ustaz. Saya punya style memang saya ada appendix. Saya punya style, ada pedik lah. Biasanya appendix tu item lah. item ke, soalan interview ke, senarai semak. Memang saya tahu orang akan ambil item saya tu untuk re-study. Ha, itu sikit tips lah. Tapi tak semestinya orang lain tak ada pun buat appendix tu. Tapi bagi saya, artikel macam ni sangat memotivasikan lah. Jadi macam kita yang ada idea pun kita boleh publish. lebih kurang cerita lah Ustaz onset dia. Okey, terima, terima kasih Lebih kurang macam itulah. Jadi kalau tanya saya contohlah ada dalam dalam bidang agama ni yang yang susah sikit kan kadang kadang refer kitab dan sebagainya. Tak ada masalah, boleh side. Proceeding pun boleh side. Tapi kita memang nak hantar dekat Emerald. Ah jadi eja-eja sikitlah nak dekat Emerald. Satu lagi Emerald ada kelemahan kat sini. Aa, dia memang bukan Emerald saja, dia memang kalau boleh kalau ada collaboration terbaiklah. Sebab itu markah dia orang. Markah yang bagi saya dia orang tak markah penuh. Markah lain dah boleh markah penuh. Citation tak ada markah penuh dengan kolaboratif. Sebab tu kalau boleh um, collaboration ni dia memang kena daripada universiti ke ataupun daripada Tak kisah industri? industri pun boleh Ustaz. Practitioner pun boleh. Sini sini eh. practitioner pun boleh. Kadang chat betul kan? Ah ada kawan sawah tu. tau. Ah. <laughs> dia selalu Om Abdul tu kawan sawah. Ah, boleh boleh. Boleh boleh kau kawan kau ni. Kau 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 ni. ada lepas kat Emerald juga satu kan kan? Uh, Dr. Dr. Fali, saya minta diri dulu sebab Selangor ni dia kena first tak, betul betul, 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 betul. Saya pun oh, sebenarnya oh. nak bersiap Dah pukul 12 dah Boleh ikut kita, kita oh, petang ni eh. nak on ke tak on? Saya okay, okey, tengok orang lain. Okey, okey. Kalau tu kita on lah. Kita on eh petang okay, ni. Okey, okey, okey. Okey okey petang ni kita on. Okey kalau yang mana free petang ni kita on lah. Okey. Maksudnya kita pukul 3. Ha, nanti saya saya beritahu kalau kata nak pukul 3 pukul 3. Tahu ke apa? Nanti tak apalah ikutlah ceramah. Ah ha, tak apalah. Tengoklah kalau dalam nanti saya beritahu lah 2, 4, 5 ke pukul 3 macam itulah. Eh? Okey saya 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 stop saya, stop video ni nak rekod ni. Jadi kita jumpa sesi petang Terima kasih banyak. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey bye. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Li. Sama-sama Kak Zila. Ha, Assalamualaikum. Okay, terima kasih. Sama-sama. Terima kasih banyak.